Thank you.
yang berusaha, saudara Syauki Nur Ashwad binti Ahmad Yani, pengarah program Kanvala, yang berusaha Dr. Syafila binti Subri, pensyarah kanan UiTM Kedah dan juga selaku penceramah jemputan pada pagi ini. Dan yang dikasihi para hadirin yang turut hadir menyertai program webinar Kanvala ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang kumbang mencari makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan, moga diiringi restu ilahi. Bagi memberkati program kita pada hari ini, majlis menjemput saudara Muhammad Luqman bin Hisham untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma innaka khaliqul azim, innaka sami'ul alim, innaka rafurur rahim, innaka rabbul anshil azim, innaka barul jawadul karim. Ya Allah, engkaulah yang mempunyai segala kepujian, engkaulah yang berhak menerima segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan engkau segala kebajikan. Kepada engkaulah kembali segala urusan. Allahumma ya Karim, ya Rahim. Pada pagi yang mulia ini, cucurilah rahmat dan rahimmu ke atas program pertolongan cemas, ke atas program Kanvala yang diadakan pada hari ini. Berkatilah program ini daripada awal sehingga ke akhirnya. Ya fa'alun lima yurid, kami juga memohon perlindungan daripada-Mu dari segala perkara yang boleh mencacat celakan program kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari perbuatan kepada-Mu. Kepada-Mu juga kami serah segala urusan kami. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Terima kasih saudara Muhammad Luqman bin Hisham atas bacaan doa sebentar tadi. Kami mohon maaf kerana saudara Luqman tidak dapat membuka kamera kerana ada masalah yang tidak dapat dielakkan. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat ilahi kerana dengan izinnya kita dapat bersama-sama berkumpul secara atas talian bagi menjayakan webinar yang bertajuk Kanvala. Webinar Kanvala bertujuan untuk meningkatkan keupayaan mahasiswa dan mahasiswi dalam penggunaan Canva sekaligus membimbing mereka supaya dapat menggunakan aplikasi ini dengan teknik yang betul dan cekap tanpa sebarang masalah. Terlebih dahulu, saya izinkan memperkenalkan penceramah kita pada pagi ini iaitu Dr. Syafila binti Subri. Beliau merupakan pensyarah kanan UiTM Kedah. Beliau merupakan lepasan graduan Bachelor of Fine Arts, Hans Graphic Communication, Master of Instructional Multimedia dan Doctor of Philosophy in Graphic Multimedia. Selain daripada itu, beliau memiliki kepakaran dalam bidang Graphic Communication and Digital Multimedia. Beliau juga berpengalaman sebagai pensyarah lebih daripada 10 tahun. Jadi tanpa membuang masa lagi, saya meneruskan program kita dengan agenda utama webinar kita iaitu ceramah dan juga perkongsian daripada Dr. Syafila binti Subri. Dengan berbesar hati, dipersilakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam UiTM untuk seluruh student dan juga warga UiTM lah. Okay, terima kasih. Firstly, saya mengucapkan terima kasih kepada Alpha Tapah, okay, kerana sudi menjemput saya untuk sesi sedikit perkongsian mengenai Kanvala lah, okay. Secara umumnya, saya bukan salah satu background ataupun mempunyai pengkhususan khas dalam Canva ni, sebabkan dalam background grafik, kita ada software yang very specific untuk buat design. But pada saya, Canva ni adalah satu software di mana
dia dihasilkan untuk membantu, okey, membantu para pengguna yang di luar sana untuk melakukan sebarang cakap projek dalam berbentuk grafik menggunakan software yang paling-paling mudah dan paling simple dan memudahkan kita melakukan di mana saja dan software ni adalah sangat ringan dan paling mudahlah pada saya is very easy untuk semua orang menggunakan. Okey, sebelum saya meneruskan lanjut okey mengenai saya punya Canva ni. Okey, sebelum tu saya akan bagi tahu apa yang saya akan explain pada hari ini. Okey, yang pertama sekali saya akan explain about be creative first. Okey, sebab Canva ni adalah salah satu tool ataupun kita panggil bahan sahaja pengajaran. Contohnya macam kalau kita nak masak lah, kalau kita nak masak, kita perlukan senduk, kita perlukan kuali. So Canva ni pun sama, salah satu software di mana kita nak hasilkan end product kita. So kita gunakan bahan dia. So Canva ni hanyalah sekadar membantu, tetapi di mana the main power ataupun the main key you nak hasilkan sesuatu project dalam bentuk grafik adalah creativity yang ada pada diri masing-masing lah. Okay, termasuklah semua orang ni, dia kena ada sikit, kita panggil sikit lah basic knowledge ataupun cakap pengetahuan, okay, mengenai grafik. Okay, mengenai macam mana you nak hasilkan satu bentuk yang kita panggil satu projek di mana projek grafik ni kita kata, kita boleh katakan dia sebagai satu benda yang complete, yang kita nampak cantik, macam kita cantikkan dia, semua itu kita memerlukan creativity. Without creativity, agak sukar. But ada juga orang tanya, alamak, total susah tak kalau kita nak kreatif? Saya tak kreatif, saya bukan orang art. Ada cara jika you ada knowledge. Sama juga dengan masak kan? Sama juga masak. So apa yang apa yang kita katakan, contohnya macam kalau kita nak masak, kalau kita tak ada basic knowledge about masak, macam mana nak cuci beras, macam mana ni, itu it's a problem lah. Tapi kalau you tahu basic, okay, cuci beras and then you sekat sukatan air, itu adalah kita panggil basic knowledge yang you kena tahu. And then akan jadi nasi juga. Sama juga dengan kita punya produk grafik. So you kena tahu basic. Okay, nak buat satu projek, dia kena ada A, B, C, D. Kemudian akan jadilah poster yang cantik tersebut. Okay, sebelum saya ambil masa lebih kurang dalam 30 minit untuk saya terangkan orang cakap elemen and principle of graphic supaya you faham, kemudian barulah you boleh hasilkan produk yang lebih cantik. Sebab Canva ni tak semestinya you you tahu guna, but kalau you tak tahu knowledge nak design, it's a problem to you lah. Okay, sekurang-kurangnya okay, kita kena tahu sedikit lah mengenai macam mana kita nak susun perkataan, macam mana kita nak masuk ayat, macam mana kita nak letak grafik tu macam mana. Sebab Canva ni hanyalah sebagai salah satu software. Sebelum ni ada juga yang pernah tanya saya, okay, macam grafik-grafik designer, contohnya macam student grafik, dia cakap alah Canva, Canva tu benda yang is very simple, semua orang boleh guna. But pada saya, pengukuran sesuatu produk, penghasilan poster ataupun multimedia ataupun apa saja, tak kisahlah you guna software apa, even though you guna software Microsoft Word ataupun PowerPoint, kalau you kreatif, benda tu akan jadi cantik, akan jadi lebih cantik. Tak ada masalah. Sama juga macam kita pakai baju, cakap tak ada jenama, tapi kalau you pandai menggayakan, you pandai nak dressing, pada saya, tak ada masalah. Benda tu akan jadi cantik in the end. Orang tak akan pandang pada baju apa you pakai, pada software apa you guna, kan? Semua tu bergantung kepada kreativiti diri masing-masing. So, janganlah fikir, alamak, guna Canva je pun. No, pada saya, Canva ni hanya sebagai tool. Sama juga macam kuali. Ni saya cakap benda yang very simple lah, kan? Ada cakap, oh, kalau guna kuali MasterChef yang apa ni, seramik dan sebagainya, makanan tu kan jadi sedap. No, bukan menyebabkan kuali yang you gunakan menjadikan makanan tu sedap, tetapi ramuan dan juga rencah, cara teknik masakan itu menjadikan dia sedap. Walaupun you guna kuali dekat rumah mak-mak kan, dekat rumah nenek yang orang cakap berkerak tepi hitam tu, itu lebih sedap. Orang cakap guna kuali yang buruk lagi sedap. Kenapa? Sebab bukan menggunakan kuali tu yang menjadikan makanan tu sedap, tetapi orang cakap cara teknik ataupun cara masakan, orang cakap macam mana nenek kita masak, mak kita masak, dengan air tangan, dengan campuran dan sebagainya, itu yang menjadikan dia sedap. Sama juga dengan Canva. Okay, you guna software yang expert ataupun you guna software yang very low ataupun orang cakap grafik, contohnya macam PowerPoint kan dan sebagainya, kalau you kreatif,
benda tu akan jadi lebih menarik walaupun you guna software biasa, tetapi orang akan nampak dia lebih macam software professional. Ada juga yang macam klik saya ataupun kawan-kawan saya yang menggunakan PowerPoint sahaja tetapi menggunakan menghasilkan video yang dibawa kepada pertandingan RID dan menang gol. Boleh je, tak ada masalah menggunakan PowerPoint sahaja, tetapi kalau orang tengok guna PowerPoint orang tu terkejut. So benda tu tak semestinya kita rasa menggunakan Canva, menggunakan apa-apa ini software, menggunakan kita rasa benda tu is simple, but saya katakan Canva hanyalah sebagai salah satu alat sahaja. Banyak lagi beribu-ribu berjuta-juta software di luar sana, tetapi pada saya kenapa saya memilih Canva, sebab Canva adalah salah satu software yang sangat easy, yang sangat ringan, yang memudahkan kita buat di mana saja. Macam saya ada tiga platform, which is saya ada laptop, tab dan juga saya kita ada handphone. So tiga-tiga tu saya link satu Canva. So maksudnya saya akan daftar login satu Canva menggunakan ikon saya, dan tiga-tiga tu boleh access. Dan jika saya buat di laptop and then bila saya tengah ada ruang masa ataupun saya tengah makan ke, saya nak edit ataupun saya nak hantar apa-apa, saya just menggunakan handphone saya, edit sedikit dan saya terus submit. Maksudnya saya terus share dengan media sosial ataupun saya terus share kepada WhatsApp group dan sebagainya. So hanya menggunakan handphone. So benda tu cakap very easy, yang saya rasa hampir setiap hari saya menggunakan Canva. Jika saya memerlukan benda yang sangat cepat, saya akan gunakan Canva. Okay. Alright, sebelum tu saya share saya punya slide. Sekejap saya nak cuba. Nak share slide. Saya kena upload . Sebab saya tak pernah menggunakan StreamYard ni. Ini first time saya guna StreamYard. Okay, saya cuba. Okay, dia tengah loading sekejap saya punya slide saya. Okay. Sementara menunggukan saya punya slide, okay, tab, saya dah jumpa dah. And then saya dah share, okay, dah keluar, alright. Okay, so this one, saya terangkan serba sedikit mengenai Canva. Okay, so saya ambil masa lebih kurang dalam 30 minit je untuk saya terangkan apa itu creativity, macam mana kita nak be creative untuk menghasilkan sesuatu, products dalam bentuk grafik. Okay, seperti sedia maklum, Canva ni adalah satu software grafik di mana dia dihasilkan pada tahun 2013. Okay, ditemui dihasil di Perth, Australia. Okay, so orang ni dihasilkan satu software di mana software ni mudah digunakan. Okay, dia menghasilkan software yang sangat mudah, yang mana kita boleh access di mana-mana, any platform. Di handphone boleh, di tab boleh, di komputer boleh. Kalau kita gunakan software grafik, it is very susah lah. So, contohnya macam kalau kita nak guna Illustrator ataupun kita nak guna Premiere, benda tu kena buat melalui komputer sahaja. Tetapi Canva ni, dia boleh buat di mana-mana sahaja menggunakan any kita punya device, okay, yang support. So yang support kita punya device, yang boleh support kita punya software ni, tak ada masalah. Tapi saya rasa kalau yang handphone ataupun komputer yang the latest one, semua support dengan kita punya Canva ni. Okay, so itu yang kita kata memudahkan lah. Alright, kemudian Canva ni dia support lebih kurang hundreds plus language, okay, di serata dunia. So satu dunia menggunakan Canva ni, sangat-sangat mudah. Kemudian dia adalah dikategorikan sebagai graphic software. Kena ingat kalau graphic software ataupun words ataupun document software berbeza. Okay, graphic software ni dia dah kita boleh katakanlah saya rate Canva ni sebagai intermediate punya graphic software. Kalau professional punya graphic software, kalau kita nak buat video, kita guna masuk After Effects, Premiere dan sebagainya. Tetapi dalam peringkat intermediate, kita boleh menggunakan Canva ni sebagai, saya panggilkan dia sebagai intermediate punya graphic software. So still kita boleh gunakan creativity kita untuk menghasilkan kita punya products, okay. So graphic software, kenapa saya panggilkan dia sebagai intermediate? Sebab dia ada semua. Dia boleh buat video, dia boleh buat poster, dia boleh buat social media, dia boleh buat dokumen.
tak pernah lagi orang cakap ada satu software yang complete everything. So macam contohnya kalau macam dalam Adobe, kalau mana-mana yang tahu Adobe, Adobe ni adalah satu software di mana kalau dia satu kumpulan tetapi dia satu persatu. Okey, nak edit gambar ke nak buat apa-apa, edit foto, Adobe Photoshop. Kalau nak buat vector ke illustration ke apa, kita menggunakan Adobe Illustrator. Kalau nak buat animasi ke dan sebagainya, kita menggunakan Adobe Animate. Kalau nak buat video, kita menggunakan Adobe Premiere. Tapi kita kena install satu persatu. Tetapi dalam Canva, dalam satu software, dia ada semua. Itulah yang saya kata sangat-sangat memudahkan. Nak buat poster, nak buat apa? Di hujung jari sahaja menggunakan, handphone pun boleh. Alright, so yang kedua, bergerak ke? Saya punya ni macam tak bergerak pun. Sekejap. Macam mana saya nak gerakkan saya punya slide eh? Sebab dekat saya dah gerakkan. Tapi di, okay. Dia lambat sikit. Alright. So yang pertama kita masuk Be Creative dulu, okay. Be Creative. Okay. Yang pertama sekali kita kena tahu macam ni saya punya slide ni video production atau pulang. Kalau macam saya bila dah masuk about graphic ataupun multimedia, kita kena tahu about production lah. So maksudnya daripada starting kita nak buat apa, the process of cakap design process tersebut. Kita kena tahu basic saja. Benda tak susah, just basic. Okay, so element and principle of design, benda tu kena tahu. Macam mana kita nak susun perkataan, macam mana kita nak letak background kalau apa dan sebagainya, itu you kena tahu. Dan kemudian saya akan explain about Canva interface. Okay, yang pertama sekali kita kena tahu, okay, dalam kita nak buat sesuatu graphics ataupun kita panggil project, kita kena tahu dalam grafik ataupun multimedia kita ada dua jenis projects. Okay, pertama kita panggil screen based design, which is screen based design ni adalah yang kita akan hantarkan kepada platform digital. Okay, bukannya platform printed. Itu kita panggil screen based design. Okay, saya dah alihkan tapi mungkin slow capture. Okay, right. So screen based design ni adalah kita panggil semua projek yang berbentuk screen based. Contohnya kalau macam semalam ada student key tu kan, saya tak tahu nama penuh dia, dia hantar dekat saya satu poster gambar lah yang ada gambar saya tu, dia buat dan dia hantar dalam platform social media, itu kita panggil screen based design. Okay, berbeza eh, dua benda tu berbeza. Kalau printed design, segala bentuk yang design yang you nak kena print. Dua-dua tu berbeza. Kalau screen based dia guna 3 color, kalau printed based dia guna 4 color. Itu kat mana you nak tahu? You tak perlu tahu sebab hanya komputer yang akan lihat. Okay, kalau you kata you nak guna screen based design, you akan gunakan software yang berbentuk screen based design. Contohnya kalau macam dalam Canva, you tak perlu fikirkan dah. Tapi kalau dalam software grafik, you kena fikirkan. Contohnya kalau saya kata saya nak buat design dalam Adobe Illustrator, kalau saya nak buat screen based design, saya kena ambil 5 screen based design. Kalau saya kata saya nak buat printed based design, saya kena ambil 5 printed based design. Tapi dalam Canva, dia automatic set untuk awak. Kalau you kata you nak buat printed document, dia akan set terus printed document. So bila you print, dia akan nampak sharp color dia. Tapi kalau you kata you nak buat dalam bentuk social media, Instagram punya post ataupun Instagram punya story, automatic dia baca itu sebagai print screen based design. So benda tu berbeza. Maksudnya dia akan capture untuk awak siap-siap. So itulah orang cakap kelebihan Canva ni. Tak perlu fikir. Tapi kalau graphic designer, kalau dia buat dekat software professional punya software, dia kena lihat platform apa dia nak buat dan dia kena pilih supaya bila end of dia punya produk akan nampak cantik dan orang panggil okay. Sebab kalau kita guna screen based design, dia ada kod dia tersendiri. Kalau dalam printed based design, dia ada kod dia yang tersendiri. Okay, so dalam project phase, untuk dalam kedua-dua bahagian ni, kita ada project phase. Macam saya akan rangkumkan dalam 5P lah. Okay, so whatever you do dekat software, maksudnya bila dah masuk dalam bab digital punya software, you kena tahu bab your planning. You nak buat apa? Jangan nantikan, alamak aku nak buat design tapi aku nak buat apa. So you nak buat apa? You nak buat social media. Social media dekat mana? You nak buat post story ke? You nak buat post, you nak buat story punya social media ke? You nak buat post? Berbeza tu. Berbeza dari segi size, berbeza dari segi
resolution dia juga berbeza. File dia pun berbeza. Contohnya kalau macam you buat dekat Canva, dia akan bagi you tanya. Dia akan tanya, awak nak buat dekat Instagram post ataupun Instagram story? You nak buat dekat Facebook post ataupun dekat Facebook story? You nak buat document flyers? You nak buat sijil? You nak buat menu? Itu semua Canva akan tanya. Kita akan pilih sahaja. So you kena tahu you nak buat design tu untuk apa. Kalau macam ada sesetengah orang dia nak buat poster dalam bentuk A4 size, kalau masuk dekat dalam handphone, hantar dekat WhatsApp ke, dekat apa Instagram post ke, bila you crashkan dia tak cantik. So you kena betul planning you nak buat poster tu untuk apa. Saya nak buat poster ni untuk Instagram post. Yes, you pilih dekat Canva tu Instagram post sebab dia ada size yang berbeza. Jangan salah. Kalau kata saya nak buat, tiba-tiba you dah buat Instagram post. Lepas tu saya nak buat Instagram story. Boleh you gunakan yang post tu tak ada masalah tapi dia tak nampak penuh lah. Kan, dia tak nampak penuh. Tapi dekat Canva, you buat dalam Instagram post, you boleh resizekan dia, dia akan fix kepada Instagram story. Itu kelebihan. Dia macam tak perlu you nak buat lagi satu file. Tak perlu. Just pergi dekat file, resize menggunakan Instagram story. Pop, dia akan susun untuk awak dalam Instagram story dalam masa satu saat saja. Cepat. Itulah kelebihan Canva yang saya rasa saya sangat menyayangi Canva sebab mudah. Sangat-sangat mudah. Okay. So peringkat yang kedua, kita kena ada pre-production. This is kita kena kumpul bahan-bahan grafik kita. Okay. So peringkat ni saya katakan kumpul bahan grafik. You nak kumpul apa? Macam hari tu key. Mesej saya, doktor saya nak gambar, doktor saya nak ini, saya nak ini. Itu kita panggil proses pengumpulan. Kan? So maksud dia proses kita kumpulkan bahan-bahan grafik. Kalau kita kata nak buat satu poster, kita perlukan gambar. Kita perlukan teks. Kita perlukan apa lagi? Contoh kalau macam poster dalam bentuk yang tak ada pergerakan, mungkin kita hanya perlukan gambar, kita hanya perlukan teks, kita hanya perlukan background, logo dan sebagainya. Kita kumpul. Itu kita kata dalam proses pre-production, kita kumpul bahan dulu. Tapi kalau you nak buat video, you kena kumpulkan pula animasi, you kena kumpulkan apa ni, sound dan sebagainya. You kena kumpulkan dulu dalam peringkat pre-production ni. Okay, kemudian baru masuk production. Bila di peringkat production ni lah kita pilih, aku nak buat kat software apa. Software Microsoft PowerPoint je lah sebab tak belajar lagi Canva kan. So buatlah design kat PowerPoint ataupun design buat kat Microsoft Word ataupun buat dekat Paint. Kan, lepas ni confirm semua orang akan guna Canva sebab dah belajar buat Canva. Production ni peringkat di mana you buat produk yang you kumpul tadi masa pre-production dan juga planning tadi tu. So planning ni, ini yang mulakan kreativiti awak. You nak plan, you nak buat macam mana. You dah plan, okay aku nak buat design yang bentuk color macam ni. Tema yang macam ni. Dekat peringkat planning selalunya you akan cari reference. Cari reference dulu, cari gambar. Ini poster yang aku nak buat contoh macam ni. Kemudian baru cari bahan. So peringkat planning adalah peringkat yang paling penting. Okay, you cakap be creative. Yang saya nak ajar ni adalah peringkat planning lah. You plan dulu you nak buat apa. Okay, kemudian peringkat production, you gunakan software Canva untuk buat you punya produk tersebut. Okay, so bila di peringkat production ni, you akan pilih software apa you nak guna. You nak guna Adobe ke? You nak guna, aku tak nak lah guna Canva ni, bukan professional punya software. Aku nak guna Premiere ataupun nak guna After Effect pun boleh terpulang. Tetapi dalam kita punya hari ni, nak gunakan Canva. Saya tahu dah ramai sekarang dah ada satu kesedaran menyatakan bahawa software Canva ni adalah software yang paling mudah, paling senang, but orang cakap affordable digunakan. Kalau saya tambah untuk makluman, macam tahun lepas saya dah masuk 5 pertandingan IIDEX. Okay, which is tahun lepas kan banyak menggunakan presentation dalam bentuk bukan ID, sorry. Okay. Banyak yang menggunakan dalam bentuk digital platform. Okay, present. So macam mana kita nak menambat hati juri. Okay, semua nak kena cantik. So saya terpaksa design menggunakan software yang bila kita present ataupun kita hantar dia punya video tu, juri akan nampak wow. Kan, itu pun salah satu juga mempengaruhi kita punya penjurian. Maksudnya markah nampak cantik. Okay, alright. So dalam kelima-lima saya cakap pencapaian terbesar lah, saya dapat 5 goal menggunakan produk ataupun video tu saya hanya buat menggunakan Canva sahaja. Orang cakap, "Eh, guna Canva?" Yes, saya guna Canva. Semua orang cakap, "Oh, macam nampak macam professional punya software," but saya gunakan Canva saja.
menggunakan Canva pun saya still boleh dapatkan the good presentation kan, boleh menambat hati juri sehingga saya menang 5 gol dalam peringkat IID 2021. Okay, so semua software saya menggunakan Canva sebab memudahkan saya, menyenangkan saya, tak memeningkan saya untuk berfikir lebih berat lah nak kena render dan sebagainya. Okay, kemudian di peringkat post-production, di mana di sini peringkat final lah. Okay, you nak bagi tahu selalunya kalau dalam printed design, dia akan pilih resolution. Resolution apa je nak pakai. Kalau selalunya kalau kita nak printed, kita kena pakai kalau dalam Canva, dia akan bagi tahu PDF print. Maksudnya PDF print tu bermaksud kalau you nak print, you kena guna PDF printed sebab dia punya resolution dia tinggi. Selalu resolution untuk printed pergi ke 300 dpi. Maksudnya deep dia tu kena tinggi supaya bila kita print, perasan tak kalau you print kena pecah? Kenapa pecah? Sebab dia punya dpi dia rendah, 72 dpi. Bila masuk bahagian printed, dia pecah ataupun dia nampak macam pecah-pecah, itu kita panggil rendah. Sama juga macam you ambil, kenapa pensyarah larang gambar, ambil gambar kat internet kemudian you letak sebagai background dan you print. Selalunya kalau you ambil gambar kat internet, you tarik besar, confirm akan pecah. Sebab printed base dengan digital base, DPI dia berbeza. Banyak kan orang ambil, sedap kan, pergi Google cari gambar internet, pak-pak masuk dalam ni, print-print tak cantik. Ya, aku dah ambil dah sampai 1000 punya resolution. 1000 kali 1000 PT. Punya size tu berbeza but DPI tu lain. DPI tu deep point. Kalau dalam screen based design, maksimum ataupun kita boleh pergi hanya 150 DPI ataupun 72. Selalunya orang akan guna 72 DPI saja. Maksudnya DPI ni deep, titik-titik-titik tu. Maksudnya dia renggang-renggang. Bila you print, dia pecah. Okay. So bila you print gambar dekat internet, dia orang masuk 72 je. Walaupun gambar tu besar, tapi DPI dia rendah, 72. So kalau 72 tu, you ambil dekat internet, you masuk dalam you punya portfolio ataupun dalam you punya dokumen, you print memang akan pecah. Tapi kalau untuk printed, kita pergi 300 DPI. Dia punya deep point tu. Jadi dia lagi banyak dia punya point, dia lagi rapat zarah dia, bila di print, gambar tu keluar cantik. Sebab tu saya kata, jangan suka hati nak ambil gambar kat internet and then konon cantik, lepas tu bila print, pecah. Sebab berbeza screen-based design dengan printed-based design, berbeza. Kecuali kalau you kreatif, you ambil gambar kat internet tu, kemudian you trace balik, lukis balik. Kalau macam budak sosial grafik, diorang akan lukis balik. Lukis balik, kemudian dia akan dapatlah gambar tu sebiji. Dia punya deep dia akan jadi tinggi bila you lukis balik dalam software. Okay? Okay, so dekat post production ni you kena tahu you nak pergi mana, you nak setting. Kalau setting untuk digital, dalam software grafik kita kena setting sendiri. Tapi dalam Canva tak perlu fikir dah benda tu. Bagi saya tak perlu fikir dah. Maksudnya dia dah automatic setting untuk awak. Okay, kalau nak pergi Instagram post, dia dah tahu dah ringan dia besar mana. Sebab dalam digital, kita memerlukan image yang ringan sebab nak loading tu. Kalau tak berat, menyusahkan nak loading kan. Sebab tu kadang-kadang kalau you tengok dalam internet, kenapa gambar tu loading lambat? Mungkin dia punya DPI dia tinggi. Tapi selalunya kalau web developer ke ataupun apps developer, dia orang akan guna gambar yang resolution dia rendah supaya bila dia nak kita open kita punya apps ataupun website, dia cepat. Okay, sebab dia mempengaruhi benda tu semua. Okay, kemudian presentation and then final phase, you present lah kat benda tu. Okay, you dah siap semua bahagian pre-production, dekat mana you nak masuk, resolution apa you nak save. Kemudian presentation, you present kan, you upload lah dekat di mana-mana tempat yang you nak buat, you nak print ke, you nak upload dan sebagainya. Okay, so 5 phase ni you kena tahu the peringkat, bukan nak buat orang cakap main campur-campur je, tapi you kena tahu basic planning project phase sesuatu project tersebut. Okay, kalau ada apa soalan nanti boleh inform mungkin AJK mungkin boleh tanya soalan ke, ataupun boleh type saja nanti saya insyaAllah saya akan baca. Okay, okay, untuk peringkat pre-production tadi, okay, pertama sekali saya harus bagi tahu dekat semua you kena analyse. Okay, analyse tu kat sini lah peringkat kreativiti awak bermula. Okay, so you kena tahu apa you nak buat, content apa you nak masukkan.
bahan apa you nak masukkan. Masuk semua tu you kena ada satu kita panggil creativity. That's why saya cakap be creative. Okay, you kena creative di mana di peringkat pre-production ni you kena analyze. Okay, you kena analyze apa yang you nak buat. You nak buat poster. Poster untuk apa? Poster untuk Facebook. Facebook kalau dekat Canva, size dia lain. Tapi kalau dekat Instagram, size dia lain. So you kena tahu dekat mana. Bukan yang you buat satu poster, you haduk, you hantar kat semua benda. Kan? Boleh, tapi dia size dia tak cantik lah. Kalau macam dari segi grafik, kalau macam saya akan tengok apa ni, saya nak hantar dekat mana. Kalau saya kata saya nak letak dekat post story, saya akan buat size post story dekat Canva. Kalau saya kata saya nak buat post untuk post front tu, saya akan buat untuk front post. Facebook lain, YouTube lain, semua berbeza, lain-lain punya size. Okay, sekejap dia punya loading tu lambat. Okay, okay, ni saya panggil peringkat analyze. Okay, di mana kita kena ada systematic exploration. So you kena be creative lah, you nak buat apa, you nak letak dekat mana. Okay, kemudian di sini dah di peringkat di mana you kena create content. Okay, saya nak buat poster Canva lah. Kenapa Canva lah, kan? Itu semua siapa yang create? Okay, Canva lah. Okay, dia nak buat sangat very santai punya orang panggil sesi. Okay, aku nak letak program ni Canva lah lah. Peringkat yang permulaan tu lah kita panggil creativity. You nak kena create creativity you. Okay, Canva lah. Cuba kalau dia tak satu kita panggil program pembinaan grafik software menggunakan Canva. Oh, panjang pula orang nak baca pun macam benda lah program ni, kan. Jadi dia nak very catchy, very simple, Canva lah. So nampak kat situ. Ni kita panggil proses analyze. Dia analyze dia punya proses tersebut dulu. Okay. So proses ni lah kita panggil proses creativity thinking. Okay. Kita kena tahu berapa pages kita nak buat. Okay. Jenis storyboard kalau nak buat video ke nak buat apa. Storyboard maksudnya the plan. Okay, janganlah tiba-tiba you nak buat video terus terlompat-terlompat. Dia mesti kena ada plan. Okay, pertama sekali pages pertama memerlukan introduction. Yang kedua nak kena terangkan tentang problem. Contohlah macam tu. Ataupun yang pertama nak perkenalkan pensyarah. Yang kedua nak memperkenalkan background dia. So benda tu kita kena plan. Di peringkat analyze, inilah kita panggil peringkat analysis. Analysekan benda tu supaya nanti bila sampai peringkat pre-production, pengumpulan data, you just cari, ambil saja. Nak ambil gambar, nak minta ke nak pergi rumah dia tangkap gambar, kan? Siki mesej, doktor saya nak gambar. Itu kita panggil peringkat pre-production. Dia dah start minta gambar, okay, dia minta apa resume, kan, information. Ataupun kalau rasa, kalau nak buat video, mungkin dah boleh keluar masa peringkat pre-production, pergi shoot. So semua tu bermula di peringkat analisis. Bagi saya peringkat analisis ni sangat-sangat penting sebab dia memerlukan creativity thinking. Dekat sini saya panggil be creative punya peringkat. Creative, okay? Alright. Okay, dalam peringkat ni you kena tahu kan information. Okay, teks apa yang you nak guna, visual apa, kalau nak buat video kena gunakan audio apa. Okay, nak syari music, latar music apa. Okay, video jenis apa you nak guna. Okay, ataupun kalau nak buat satu software multimedia memerlukan animasi apa. Tapi kalau dalam bentuk poster, benda tak perlulah. Poster selalunya basic you memerlukan graphics, visual graphics, teks. Itu pun dah cukup dua benda tu sebab you tak perlukan sound, you tak perlukan video sebab itu dalam bentuk poster, kan. Tapi sekarang dah ada dah poster dalam bentuk multimedia dekat dalam Instagram, kan. You tengok dah poster, dia nak buat poster tapi poster yang bergerak ada. Okay, sekarang ni dah masuk dah poster yang gambar keluar muncul and then keluar perkataan and then ada keluar sound. Nanti saya tunjuk contoh-contoh poster, orang cakap digital poster. Digital poster, multimedia poster sekarang dah famous. Okay, sebab dia lebih menarik. Sebab dia ada sound, dia ada music background dan sebagainya. So sekarang ramai dah buat poster dalam bentuk multimedia. So nanti lepas ni saya tengok dalam Alpha Tapah punya apa ni
Instagram, okay, dah ada dah poster-poster dalam bentuk multimedia yang dah bergerak-gerak kan. So benda tu you create kat mana? Boleh create dekat dalam Canva. Sangat-sangat simple, dalam satu tekan button je pop, dia dah boleh gerakkan untuk awak. Asalnya you nak buat dalam bentuk poster, tapi you juga boleh buat dalam bentuk apa ni orang cakap, multimedia. So kelebihan Canva ni, bila you dah buat contoh dalam bentuk multimedia ke dalam bentuk grafik ke, you boleh save. You nak save sebagai video ataupun you nak save dia sebagai gambar atau you nak save dia sebagai dokumen. Sangat-sangat mudah. Itu cakap kelebihan Canva ni. Okay, next pages. Okay, next pages kita akan masuk production. Okay, production ni benda yang cakap basic lah. Okay, you kena tahu. Pertama, dalam satu-satu design, dia mesti ada color, dia mesti ada line, dia mesti ada shape, dia mesti ada size, dia mesti ada space. Ini kita panggil element of design. Okay? Okay, kat mana nak kena letak benda tu? Mesti ada color, background color lain, text color lain, gambar color lain, background color lain. Janganlah gambar tu color kuning, background pun color kuning, tak nampak. Okay, text, dia kena ada kontra, color. Background color kuning, you letak font color putih, confirm tenggelam. Especially bila dekat screen design. Screen design sebab dia ada resolution ataupun orang panggil apa ni, resolution color, brightness. You letak kuning dengan putih, selamat. Tapi ada je yang boleh guna, ada je yang boleh guna color kuning, tetapi dia punya dari segi kod color berbeza. So jangan simplify, you ambil color kuning and then you letak color putih, InsyaAllah tenggelam dan info awak tak sampai. So berhati-hati dalam penggunaan color. Okay, so that's why saya kata color kenapa, texture. Okay, kalau you banyak text, jangan too much texture yang gunakan. Ini cakap basic. Dalam satu design, kalau you ada semua benda ni, okay, so kita panggil perfect. Tapi tak, kadang-kadang ada je kalau you pandai adjust tak semestinya, oh kena kan ada line, aku nak letak kat mana line. Ada juga dalam satu poster tak ada line. It depend creativity you. Okay, tapi ada sengah tanya, doktor macam mana saya nak kreatif, saya memang bukan budak art, saya tak pandai sangat. Okay, saya cakap kat budak-budak, mana-mana yang beginner nak buat dalam graphic design, please tengok reference. Buka lah dekat Google. Okay, buka lah dekat Behance. Buka lah dekat Pinterest. Saya paling-paling suka tengok apa ni, saya kata tempat yang orang cakap saya paling-paling suka tengok reference adalah di Pinterest. You download software Pinterest dalam handphone awak, you type je poster. You type je apa saja, dia akan keluarkan segala bentuk design yang you boleh refer ataupun you boleh tengok. Sangat-sangat mudah. Okay, so please tengok di situ, kemudian you follow lah, ubahlah dengan cara awak. Kalau dia letak teks color putih, you letaklah teks color hitam. Kalau dia guna font tu, you gunalah font lagi satu. Janganlah sama sebiji, kan? Sebab lagi kan sebiji-sebiji buat-buat design, nak tiru MACD punya design, pop. Alamak, orang tengok, alah ini MACD punya design. Kan? So, you pandai control lah. Kalau MACD guna font tu, you guna font ni. So tapi cara pelaksanaan peletakan tu you boleh follow. Okay, sebab dalam satu bentuk design poster, dia ada orang cakap tata cara. You nak letak tengah, you nak letak tepi, you nak letak kanan, you nak letak kiri. Itu semua dikira. Bukannya you main letak-letak je, tak. Ada dia punya orang cakap syarat-syarat supaya benda tu nampak lebih menarik. Ada sengah nampak tengok poster tengah je. Okay, information tengah, gambar tengah, semua tengah. Itu semua dia ambil kira dalam bentuk prinsipal. Ini elemen, orang cakap bahan-bahan dia. You kena tahu color apa, typography apa you nak guna, jenis font apa, jenis apa gambar apa you nak guna. Semua ni kita panggil elemen, bahan-bahan, rencah-rencah. Okay, bila you dah dapat rencah-rencah elemen ni, baru kita susun dalam peringkat prinsipal. Sekejap, prinsipal tak keluar lagi. Okay, so prinsipal ni di mana apa ni, bahan yang tu you kena susun. You dapat bahan tadi dah. Dah dapat bahan, dapat gambar, dapat teks. Aku nak guna teks ni, aku nak guna Gotham. Tak nak lah nak guna handwriting, nak guna Comic Sans, nak guna Arial. Boleh. Tu peringkat elemen tadi. You dapatkan semua bahan-bahan tu, kemudian baru kita susun. Kontras ke tak kontras,
alignment dia betul ke tak betul. Alignment yang saya kata tadi, you nak susun dari tepi, kanan, bawah, atas, center, itu semua memerlukan kita panggil principle, basic you kena susun. Okay, repetition. Berapa banyak you nak repeat ataupun you tak perlu repeat. Itu is depend. Okay, proximity. Okay, macam mana you nak arrangekan benda you punya keseluruhan you punya poster tersebut. Okay, semua ni memerlukan. Kadang-kadang saya cakap dekat student saya, you must be balanced. Kadang-kadang you design semua berat ke kanan. Berat tapi kiri tak ada. Dalam sesuatu poster kena ada balance. Dalam sesuatu design must be balanced. Tak kadang-kadang, medium, balance tu macam mana? Saya nak kena letak gambar kiri kanan ke? Tak semestinya. Mungkin atas gambar kat kanan, mungkin text tu kat bawah tu ataupun logo-logo you boleh pergi ke kiri sedikit. Untuk you nampakkan balance kan sesuatu design. Sama juga dengan masakan kan? So kalau dalam masakan kita kena ada balance, kena ada rasa-rasa masam, asin, manis, balance. Okay, samalah dalam bentuk design, you must be balanced. Okay, contrast, dari segi contrast, macam mana you nak contrastkan you punya design tersebut kan. Kadang-kadang design, contrast, perkataan, macam saya kat tadi, perkataan color kuning, font color kuning, background color putih, tak nampak. Ataupun hijau pucuk pisang yang very striking and then background putih, still juga tak nampak. So benda tu memerlukan kita panggil creativity. Okay, next slide. Okay, next slide. Okay, macam ni. Sorry. Okay. So untuk video production. Okay, kali ni saya panggil video lah, video production. Okay. Benda basic yang you kena ada adalah teks, image, animation, video dan juga audio. Ini basic. So kalau lepas ni lah nak buat poster dalam bentuk multimedia, inilah yang you kena ada. You kena ada teks, you kena ada image, you kena ada animation. Animation ni apa? Bukannya kartun-kartun tu. Okay, pergerakan ataupun animation, animate dia punya gambar tu masuk macam mana, keluar macam mana, font tu jatuh macam mana. Itu pun kita panggil animation. Video, kalau ada video lah, kalau tak ada video tak perlu pun. Okay, ataupun audio, ataupun suara. Selalunya suara ni kita boleh masukkan suara ataupun kita boleh masuk background music. Okay, next slide. Okay, design production. Okay, ni bila kita masuk development. Okay, bila masuk development, barulah kat sini kita pilih software apa yang kita nak guna. Okay, software apa yang kita nak guna. Sorry, T saya ke bawah tapi kat komputer saya T kat atas. Development. Okay. Dia lari sikit kat StreamYard ni. Okay, so bila kat peringkat development ini saya katakan, you pilih software apa you nak guna. Lepas you dah kumpul-kumpul bahan tu, you pilih you nak guna Adobe Illustrator ke, Photoshop ke, Animate ke, Paint dan sebagainya, you kena pilih. Okay, so hari ni kita gunakan Canva. Okay. Next slide. Okay. Design production. Ini saya kena terangkan sedikit sebab nanti bila kat dalam Canva semua ni ada. Okay, so text formatting. Okay, text formatting dia ada heading, subhead, body text. Okay, selalu kalau untuk heading kita guna tajuk. Tajuk besar, Canva lah. Itu kita panggil heading. Subheading, mungkin bawah tu tulis program pembinaan design bersama Dr. Syafila. Itu mungkin subhead. Body text, program ini dibuat di bla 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 di oleh UTM alpha beta bila tarikh dia, itu kita panggil body text. Maksudnya maklumat yang panjang kita panggil body text. Okey, typeface. Ini saya kategorikan dalam serious typeface, kita panggil basic typeface. Basic typeface ni macam basic yang ada dekat komputer. Contoh macam Arial, Helvetica, satu apa? Gothic, itu kita panggil bukan Gothic, yang very atau Times New Roman, itu kita panggil serious punya font. Yang mana-mana tempat ada, tak perlu download. Dekat you buka dekat komputer awak, kat Microsoft Word, you tengok Microsoft Word punya font tu, itulah basic ataupun kita panggil serious font, yang very basic lah. Okay, tema, yang bertema, contoh dia macam ada tema sedikit lah, maksud dia macam handwriting ataupun Japanese style ataupun Chinese style, Arabic style, kita panggil tema. Okay, manakala catchy, yang fancy, yang script. Okay, selalunya kalau dalam basic punya ni, dalam komputer awak adalah handwriting.
handwriting punya ni. Tapi kalau dekat tempat lain ada banyak lagi dia punya font-font jenis yang catchy, okay. Oh sorry, sorry, ya Allah. Okay. Dari segi audience, you kena tengok macam hari ni, program Kambalah. You nak design poster, you nak bagi kat siapa? Okay, dekat orang cakap intermediate. Jadi tak perlu terlalu fancy punya design. Okay, so design tu mestilah dalam orang cakap program Kambala ni, program yang kita nak bagi tahu kepada pelajar, kepada staff dan sebagainya. So bukan pada budak-budak darjah satu plus sekolah rendah. Jadi kita gunakan color-color yang intermediate. Macam guna yang Kambala ni is very good. Maksudnya you guna color-color orang cakap color cool, medium. Maksudnya kalau untuk kanak-kanak, you kena guna color yang very high. Contohnya color merah, color orange, color kuning, hijau pucuk pisang. Itu kita panggil color-color yang untuk audien kita yang kids. Kalau yang mana yang agak berumur, mungkin dia punya dari segi colouring dia dah berubah. You kena colour-colour yang very nature, very-very earth punya colour. Tu colour-colour untuk orang-orang yang target audien kita mungkin 40 ke atas. So dia ada jenis colour-colour dia. Okay, dari segi yang selalu font, kalau macam saya, font untuk free download. Okay, kalau macam saya dalam designer, saya takkan guna basic font lah. Saya akan download font. So paling banyak you boleh download dekat dafont.com. Okay, type je dekat Google dafont.com. Kat situ ada beribu-ribu jenis font ataupun 101 free font. Download saja free. So you akan nampak banyak jenis font macam mana you nak guna. Tak ada logo, tak lama, tak cantik lah tulisan ni, font ni. You download dekat dafont. Okay. Image wizard you boleh download dekat freepik.com, tapi freepik ni you kena edit sedikit dekat software grafik, which is kalau you download gambar tersebut, you kena orang cakap ungroup ataupun you kena edit sedikit dekat software grafik, which is dekat Adobe Illustrator ataupun Photoshop. So dekat Canva, kat Canva dia banyak. Canva ni saya suka sangat sebab dia ada banyak sangat image free image yang dia boleh cari di serata, matrata kan. Okay, so next slide. Okay, next slide, animation. Okay, you boleh dapat dekat dalam gambar pun ada banyak. Okay, dekat dalam ni yang gerak-gerak ni, you boleh cari dekat GIF. Okay, gambar dia ada tapi dia tak. Kalau macam saya, kalau saya nak gunakan tema yang saya nak, saya kena cari dekat dalam Google. Saya type dekat Google, Google image. Contohnya saya kata kartun, C-A-R-T-O-N, kartun .gif. Saya akan dapatlah image yang bergerak-gerak, kartun yang bergerak-gerak. Okay, dekat sini tak bergerak, kat slide saya bergerak. Okay, next pages. Okay, next slide adalah post production, di mana kita nak download audio. Okay, kalau nak buat dalam bentuk digital, kita kena ada audio. So audio sama ada kita record, macam setengah orang nak kenakan proper punya studio nak record, tak perlu. Selama saya buat video ataupun apa-apa recording, saya hanya menggunakan handphone, record dekat WhatsApp je. Okay, saya kata saya nak hantar, minta kawan saya record suara, hantar dekat WhatsApp saya. Okay, silentkan semua, tak ada vibrate, tak ada apa. Okay, dia record, and then saya dapat dekat saya download, saya masuk saja kat dalam Canva. Senang. Canva sangat senang. Okay, tapi kalau Canva tak boleh baca, you boleh gunakan macam ni lah, audio recorder you boleh buat dekat PowerPoint, you boleh buat dekat phone voice recorder, ataupun you nak guna suara Mat Saleh, you pergi dekat text to speech. Kan ada banyak dekat online punya part. Kemudian kalau macam dalam WhatsApp punya recorder, dia ada format dia. Dia ada dot apa, saya tak ingat, dot TFX ke apa ke. Okay. Kalau you rasa nak secure, you nak orang panggil dalam bentuk MP3, you boleh convert. Okay, selalu saya paling banyak saya guna dekat online MP3 converter ni. You pergi dekat Google, type saja online MP3 converter. You download and dia just buat online saja. Kemudian you boleh masukkan sound yang you ambil dekat YouTube ke dekat mana, you boleh convert dan you boleh masukkan dalam Canva. Okay, so dekat Canva dia ada background music. Tapi tak banyak. Macam saya selalu download dekat YouTube Sound ataupun dekat Google Sound. Saya akan download, kemudian saya akan convert dan saya masukkan dekat dalam Canva. Okay, next slide adalah post production, di mana selepas kita dah buat audio tadi, dia mesti dalam bentuk transition. Adalah sikit transition, kita buat transition apa. Tapi dekat tempat sini bergerak. Dekat sering minyak tak bergerak.
Eh salah, okay this one, okay. Okay so kalau dalam video transition, dia kena ada food taste. Food taste tu contohnya kalau you nak letak lah macam logo ke apa dan sebagainya. Special effect, dia ada gerak-gerakkan sedikit lah special effect tu dekat dalam gambar dia. Okay formatting, you nak publish dalam apa. Ini jenis-jenis kalau you guna grafik punya software. But kalau dekat dalam Canva, dia dah bagi tahu. Okay, you nak publish dalam apa. Kalau you dah buat dalam Instagram, dia akan automatic post dalam Instagram punya formatting. Okay. Dan yang terakhir adalah medium for presentation. Okay, so you nak present dekat mana? Dalam online ke offline? Offline ni selalu kalau saya kata screen based lah, printed based lah, you boleh print. Okay, ataupun kalau dalam online dalam bentuk apa you nak post, dalam Instagram ke, dalam Facebook ke, dalam YouTube ke, dalam mana-mana social media. Okay, dalam ya Allah Akbar, WhatsApp, semua benda tu kita menyatakan bahawa dekat mana kita nak publish end of kita punya design. Semua tu memerlukan you kena very specific dan setiap design you. You tahu kat mana you nak buat and then you design then you publish. Okay, cukup. Saya rasa habis kot saya punya next slide. Okay. Okay, so untuk be creative, itulah kita panggil rencah-rencah dan ramuan. You kena tahu sebelum you buat design. Sebab Canva ni hanya tool sahaja. Macam mana cara nak menggunakan microwave? Nak masak kan? Ada dululah, dulu masa zaman-zaman datuk nenek moyang buat kuih bahulu menggunakan bakar pakai sabut kan? Sekarang dah zaman moden, dah boleh guna oven. Cara-cara nak gunakan oven tapi hasilnya buat bahulu juga. Macam itulah. Okay, dulu nak buat dodol kacau pakai kuali besar. Sekarang guna termos sahaja kan. Termos yang sekarang famous yang RM7,000 punya harga kan. So cara-cara nak buat dodol menggunakan termos. Okay, masukkan apa dulu? Canva pun sama. Cara nak buat design tapi menggunakan Canva. So benda tu sama tapi the basic knowledge you mesti tahu cara nak buat bahan tersebut. Okay, macam tadi kata nak buat dodol, bahan-bahan nak gunakan nak buat dodol tu macam mana? Kena sediakan tepung, santan dan sebagainya. Kan? So maksudnya itu kita panggil creativity. Kalau you nak buat dodol tapi you tak pandai, you ada lah termos yang harga RM7,000 pun tak jadi. Okay? Semua tu memerlukan kreativiti awak sendiri. Okay, rasa. You campur tak jadi dodol. Kan? So benda tu basic lah. Okay, dodol kata kena guna gula merah. You guna gula putih. Tak jadi juga. Jadi saya kata benda tu you kena tahu basic. Cakap basic dalam design. Okay, basic knowledge dalam design. Kemudian you baru boleh designkan sesuatu benda. Tak semua orang boleh design. Tak semua orang boleh buat. Okay. Tapi dengan Canva insya-Allah semua boleh buat. Tapi tadi saya dah bagi tahu kan, be creative, you kena tahu sebab sikit tentang creativity. Lepas ni you dah boleh buat susun poster yang lebih menarik, okay, information yang lebih menarik. Sebab tujuan you buat design satu adalah untuk mencantikkan. Kecantikan, confirm nak cantikkan sesuatu part. Tak, lagi satu untuk menyampaikan information. Kalau you buat design cacah merbah susun main letak saja, macam mana orang nak sampai, orang nak faham you nak sampaikan apa ni? Itu tujuan design dia. Kali ni nak buat poster, you hantar poster dekat dalam Instagram, dekat dalam Facebook, tapi orang tak faham you nak cakap apa sebenarnya ni. Ini program Canva ke? Ini program program design ke? Ini program nak belajar software ke? Ini apa ni? So orang tak clear dekat situ. Okay, so sama juga macam iklan. Macam mana kita nak buat iklan dalam Instagram, nak tarik orang beli produk kita. Okay, so you nak cakap kat siapa? Siapa target audien awak? Kanak-kanak. Kanak-kanak tapi you guna colour yang hitam, you guna colour coklat, you guna colour-colour yang very dark. Kalau kanak-kanak dia tak minat, dia mesti nak kena ada elemen-elemen colour yang ceria, font yang ceria. You buat design kanak-kanak, you guna Times New Roman. Sudah. Bosan. Jadi kanak-kanak gunakan font-font yang very fancy. Okay, so setakat ni jika ada soalan ke apa, boleh boleh type. Okay, so nanti saya akan terangkan ke next slide. Okay, now kita akan masuk
sesi Canva interface. Okay, sekarang. Okay, so next slide. Okay, so next slide adalah Canva. Okay, so dekat mana kita boleh dapatkan Canva ni? Okay, Canva kita boleh dapat kelebihan dia tak perlu download pun tak apa. Okay, boleh type dekat Google www.canva.com. Okay, dia akan terus masuk. You nak download pun boleh, you tak nak download pun boleh. Terpulang kepada awak. Okay, kadang-kadang tak boleh nak download sebab komputer dah penuh. Kan, berat. So, buat saja dekat online. Okay, tapi Canva ni dia memerlukan internet. Okay, memerlukan internet lah. Okay, kemudian next slide adalah di mana interface. Okay, yang saya tunjukkan ni, yang saya guna yang first ni adalah di website. Okay, ni apps Canva. Ni apps. Okay, yang saya download. Okay, saya download and then saya masukkan dekat dalam saya punya komputer. Ini kita panggil apps Canva. Okay, next slide adalah website, web browser Canva. Ini website, nampak ni? Canva.com. Okay. Sama. Interface dia sama. Yang app pun sama. Website pun sama. Okay. Dengan syarat you kena log in. Macam saya, saya log in pakai saya punya email UiTM. Saya dapat free access 100% Canva for education. So, bila you dapat access Canva for education, you boleh guna semua bahan-bahan dia. Macam dulu, student boleh guna. Tapi saya rasa lately pada last year, akhir tahun lepas, Canva limit. Student dah masuk guna email student. Tetapi dia limit, dia mesti dia kena subscribe ataupun dia kena beli. Macam saya, saya boleh 100% unlimited access untuk Canva. Tapi try lah cuba sebab dulu dia kata boleh guna email yang ada institution untuk education. Dia boleh full orang panggil access. Okay. Okay, so next file. Okay, untuk first starting. Okay. Ni saya terangkan sebesar sikit lagi baru kita masuk Canva punya interface. Okay. Kita masuk terus Canva punya software. Okay, so untuk first starting. Okay, kat sini saya kata tadi tu kita nak buat apa. Dia ada education presentation, educational video, infographic, classroom poster, Google classroom header. Okay, lepas ni kan, macam tahun lepas banyak pensyarah menggunakan header untuk Google classroom. Digunakan header atas tu kan. So, boleh create okay, Google header classroom. Boleh letak gambar bersama kelas Canva bersama Madam Shafila. Contoh, letak gambar saya kan. Boleh, kita boleh create dekat sini. Okay. Worksheet, lesson plan, class schedule, group work. Banyak lagi kat bawah tu lah. Banyak nanti kalau masuk software ni. Dan saya nak maklumkan, Canva ni dia update setiap bulan. Pernah sekali dia satu bulan dua kali dia update. Once bila software update, lagi banyak function dia masukkan. Itu je saya seronok dengan Canva ni. Okay, dia cepat sangat dia update punya ni. Okay, next slide. Okay, next slide kat sini kita tengok. Okay, the first is bila kita buka sesuatu design, okay, kita akan nampak ada ini kita panggil interface. Okay, pertama sekali dia bagi awak template. Ini senang kelebihan Canva ni. Okay, contoh kalau you ambil tadi educational video. Okay, dia akan keluar semua educational video punya slide, punya template. You boleh ambil dan you boleh edit dan you boleh tukar. Contoh kalau you kata saya tak suka color red, boleh tukar color lain. Itu kelebihan dia sangat-sangat best. Sebab dia memudahkan kita. Okay. So sekali you boleh type. Okay. Educational video. Dia akan keluar template. And then you boleh klik. Dia akan masuk semua kat sini. Dan you boleh tukar. You boleh tukar font. You boleh tukar gambar. Dan boleh tukar macam-macam. So maksudnya dekat sini. Kalau you rasa sukar untuk menyusunkan dia punya layout. Mengikut element and principle Canva. Dah buat dah untuk you all. Just tukar color. Janganlah bagi nampak sama sangat kan. Nak nampakkan kita punya own design lah konon-konon. Okay, so Canva letak background color orange. You tukarlah color hijau. You tukarlah color lain. So nampaklah berbeza. Tak adalah bila kita buka Canva. Alamak, Siki ni dulu guna template je. Tak edit pun. Tak nak lah konon-konon kita boleh buatlah design kita sendiri. Ubahlah sedikit. Kalau kat sini kita guna font yang ni, you tukarlah font lain. Tapi kedudukan tu sama je. Tak ada beza. Cuma tukar dari segi color, dari segi font dan juga gambar. Okay. Kemudian dekat bawah, ini untuk video dia ada satu kita boleh add scene.
Kalau dalam poster satu scene saja, satu satu platform, kita boleh add. Kalau kita ada banyak-banyak video scene, kita boleh add. Okey, ada zoom in stage, ada kat tengah-tengah ni kita panggil stage design lah. Design semua kena berada dalam dalam orang panggil stage design ni sahaja. Okey, so play and preview, kita boleh play and preview dan juga kita boleh download final work. Okey, download ni lah dalam bentuk printed ke dalam bentuk apa. So dekat sebelah kanan ni, dekat bahagian design properties ni, dia ada template, dia ada elemen, dia ada upload untuk you upload gambar-gambar yang you nak pakai. Dia ada text, dia ada audio, background, logo, watermark dan lain-lain. Banyak dekat bawah tu. Okay, next slide. Okay, ni choose template. Okay, choose template. Ni saya pergi laju-laju sebab kita nak masuk. Second, kita akan masuk animate. Okay, ni animation. Okay, kita boleh masuk animation punya part. Okay, so kita boleh pilih. Animasi tu, kita nak animate gambar pun boleh. Kita nak animate text pun boleh. Okay, stage design. Okay, kita boleh ambil template. Kemudian, element for design. Okay, element for design. Okay, next slide. Next lagi satu. Okay, this one. Kat sini kita boleh pilih. Okay, kalau sengaja nak buat carta pie ke nak buat apa ni, pie apa-apa segala kat sini boleh ambil. Okay, cuma kalau elemen ni tak boleh edit. Dia macam gambar, seketul. Ada juga yang kita hanya boleh edit color. Kalau macam vector tu boleh lah, tapi kalau macam gambar-gambar macam ni tak boleh edit. Okay, dia dah bagi fix. Okay, okay, next slide. Okay, ni upload. Okay, so kat sini kalau kita nak buat design kat tempat lain, macam saya, saya akan lukis dulu dekat Illustrator and then saya save dalam image PNG, saya akan upload dekat sini. Ataupun you nak upload gambar, macam ada nak buat gambar poster, gambarlah nak upload gambar saya, so boleh upload di sini, upload media, dia akan upload daripada file komputer awak. Okay, next slide. Okay, text. Ini saya kata tadi, dia ada heading, subhead dan sebagainya. Okay, so ada tiga, heading, subheading dan juga body text. Okay, next slide. Okay, Canva free audio. Okay, untuk makluman, Canva free audio ni banyak tapi dia limited lah. Maksud dia tak banyak semua yang you pakai. Kadang-kadang kalau kat setengah yang mana yang tak subscribe, dia bagi pro. Pro tu maksud you kena subscribe. Macam saya unlimited, saya boleh buat semua benda. Kalau yang macam tu you kena beli. Okay, tak salah saya kalau you subscribe, satu harga dia dalam lebih kurang dalam 200 lebih kot. Harga dia dalam 200 lebih ke? Tak salah saya, aku tengok balik. Tapi dalam satu file, dalam satu ID tu dia boleh kongsi 5 orang. Itu kelebihan dia. Maksudnya you kumpul lah ramai-ramai kawan 5 orang, you kita beli, apa ni orang cakap, ambil lah seorang sikit duit and then back in, dia boleh pergi ke 5 device, 5 komputer, 5 user. So murah. Okay, murah saja kan. Dalam 200 lebih, kalau seorang 5 orang mungkin dalam seorang 50 lebih sahaja untuk satu tahun. Tu kelebihan dia. Okay, dan next slide. Okay, background. Okay, choose your background. You boleh pilih background. Kalau tak nak, you boleh upload. Okay, upload tu kita panggil create. Kita punya own design lah. Macam saya suka upload. Okay. Dan last kali, watermark or logo. Macam hari ni kalau contohnya macam alpha, tapah ada logo, masukkanlah, boleh masukkan watermark dekat belakang. So tak adalah orang ambil you punya video tersebut ataupun you ambil design tersebut sebab you dah letak watermark awak. Okay, habis. Basic knowledge kita. Okay. Dan now saya nak masuk software Canva. Okay, so macam ni saya dah boleh share screen ke? Saya kena share balik ke macam mana? Okay, saya tengah share screen tapi tak muncul di sini. Macam mana saya nak buat? Saya kena share screen je. Share screen. Okay, share screen. Alright, dapat. Okay.
Okay, so di sini ikutkan, okay, yang ni yang saya download lah. Okay, so saya just pergi di sini. Ini yang saya download. Maksudnya saya download Canva. Ini saya download Canva. Tapi you boleh je buat dekat online. Okay, type sahaja. Sekejap ya, saya type satu part. Okay. Ini Google. Okay, canva.com. canva.com. Okay, so kalau saya log in, saya pakai email saya. Dah tunjuk, tak ada beza pun. See? Awak tengok eh. Ini saya punya ada gambar saya kat atas ni. Ini saya masuk dekat website. Okay. Yang ni dekat dalam app saya yang saya dah download. Sama. Produk yang mana saya ada kat sini, semua ada kat sini. Yang dekat website tadi. Sama je. Okay. Dengan syarat, you kena masuk dalam satu email. Macam saya dapat Canva free for education. Nampak ni? Education. Jadi saya dapat full access. Full access maksudnya saya tak ada unlimited. Saya boleh guna semua. Okay. So kat sini kita panggil interface lah. Kalau you nak tengok dekat mana you nak kena buat, Canva ni very very senang sebab dia kata fikir kat sini. Okay. Your project, template, share with you. Semua benda lah ni ada. Okay. Lepas tu ini kita panggil template. Okay. Dia ada educational presentation, video, infographic, classroom poster, header. Dia bagi tahu dah kat sini. Nak buat untuk Google Classroom header, klik sahaja kat sini dia keluar. Okay, worksheet. Okay, lesson plan. Ini untuk pensyarah nak buat lesson plan kan. Class schedule. Dah ada class schedule. Group work. Resume. Lepas ni semua orang buat resume pakai Canva. Okay. Lepas tu dia ada classroom announcement. Contoh nak buat announcement dekat WhatsApp. Dah boleh pakai kat sini. Classroom newsletter. Boleh dah. Lepas ni kalau nak buat newsletter ke buku ke apa, dia boleh pakai kat sini. Okay. Zoom virtual background. Okay, virtual background macam hari ni yang Key bagi dekat saya. Background yang you buat Canva lah. Boleh juga buat dekat dalam Canva. Okay. Brainstorm, mind map. Okay, flashcard. Banyak. Lepas tu, presentation. Nak create logo. Instagram post. Banyak eh. Okay. Lepas tu dia ada apa lagi? Flyers, poster, sijil. Hari ni saya dengar Canva dia nak bagi sijil. So nak create sijil, create je lah dekat Canva ni. Kan? Hasil dia. Okay, sijil. Brochure, letterhead, newsletter. Banyak. Okay? Last. Ini semua benda yang you boleh create dekat dalam Canva. Dan semua ni ada template dia tersendiri. Ataupun lagi satu kat atas ni, you tengok. Create design. Kat sini detail lah. Bila you click kat create design, education presentation dia bagi you size. You size apa? Contoh dekat sini, size dia adalah kalau untuk HD size, full screen, size untuk dia 1920x1080. Ini untuk educational presentation. Kalau tak nak buat dalam pakai PowerPoint, you boleh buat dekat sini. Okay. Satu kelebihan dekat Canva, you tak perlu fikir size apa you nak pakai. Okay. Educational video, educational infographic, class poster, header, ni semua dia bagi size dekat awak. So tu tak perlu fikir, tak perlu nak setting. Kalau you guna software grafik, contoh macam Photoshop ataupun Illustrator, you kena setting. Poster ada size dia, size A4, size A3, size A1. Dekat sini tak perlu. Okay, dia dah bagi semua dah dekat sini. Okay, tak perlu susah-susah. Okay, contoh ni Instagram post. Instagram post size dia adalah 1080. Kalau story lain pula. Mana Instagram story? Dia ada Instagram story. Story. Post, poster. Di mana pula story ni? Tak jumpa dah kat sini. Ha? Story size dia lain. Okay. Dia size dia 1080, 1920. Okay, you just boleh resize. Nanti tengok resize. Tak jumpa kat sini, okay. Alright, ini contoh-contoh yang projek yang saya dah pernah buat. Ada banyak projek-projek saya yang saya buat dekat sini. Nak buat kat birthday. Tiba-tiba teringat, alamak, kat birthday mak saya tak sempat buat. So, saya buat kat sini je. Kan, pakai-pakai-pakai, pap, siap kat birthday. Okay. Ni macam hari tu nak buat apa ni, design poster. Boleh buat kat sini. Ni semua menggunakan apa ni,
Canva. Ini saya punya projek-projek yang saya pernah buat sebelum ni lah yang ni. Ini semua template yang dah sedia ada. Okey, saya tunjuk contoh salah satu yang saya buat. Lagi pun kita masuk, okey? Okay, this one. Okey, yang ni saya buat untuk post dekat social media. Okey. Ini saya buat untuk video. Okey, kita tengok eh. Menggunakan dah boleh guna apa ni program-program apa yang you nak buat dah boleh buat poster dalam apa ni dalam ni dah boleh bergerak-gerak. Okey, ni salah satu contoh, lagi satu ada orang cakap boleh buat animasi, boleh, tapi ada teknik dan cara lah. Ni contoh dia, dia buat tayamum. Animation tersebut. Macam ni saya buat design poster. Okey, yang macam yang you all buat hari ni lah kan. So ini semua menggunakan Canva juga. Apa ni? Poster untuk ni. Tapi ini poster tau. Poster tapi dia boleh buat animation juga. Daripada saya design-design, kemudian saya boleh buat animasi. Boleh, tak ada masalah apa ni. Dah boleh buat dah poster dalam bentuk animation kat sini. Okay, so hari ni saya akan buat starting contoh simple untuk kita buat Instagram post. Instagram post kan, design. Okay, so pergi dekat create design. Okay, so saya ambil salah satu dia, Instagram post, sebab ini yang paling famous sekarang lah. Okay, paling famous kita nak buat apa-apa any design. Alright. Dan Instagram post juga boleh masuk fix dengan kita punya WhatsApp. Boleh fix, dia cantik. Okay, so saya klik this one. Okay, so pilih you nak buat design apa. Okay, so kat sini yang putih ni kita panggil stage. Okay, jadi saya buat dalam bentuk post dulu eh. Maksudnya bentuk printed. Nanti boleh juga kita buat dalam bentuk apa ni, digital lah. Tapi ni simple adalah dalam bentuk design. Printed base, okay, poster. Okay, sorry, kalau ni tak boleh printed base sebab dia Instagram post. Instagram post dalam bentuk screen base, dia tak boleh printed base. Dia dah automatic set dia punya resolution. Okay, so bila once sudah pilih tadi Instagram post. Okay, so size dia adalah 1080x1080, dia square. Okay, macam hari ni poster gambar tu lah. Okay, so dia akan first kali dia akan keluar template. You nak pilih template pun boleh, you nak design sendiri pun boleh, tak ada masalah. Kalau rasa susah nak buat design ataupun rasa takut tak boleh be kreatif, boleh saja menggunakan apa ni, template yang dia dah bagi. Boleh, tak ada masalah. Tak nak?
Okey. Lepas tu pilih. Ha, bila pilih. Okey, dan kat sini awak tengoklah you nak buat apa. Okey. Nak pilih. Contohnya saya pilih satu template. Saya ambil kat sini satu template. Okey, contoh. Okey, saya pilih satu template. You nak edit pun boleh kat sini. Contohlah. Saya type. Canva. Create Canva. Oh ni lah. L-A-H lah. Okay, Canva lah. Contoh dalam macam ni kan. Saya dah type. Lepas tu kat bawah ni type je lah. Alpha Tapah. Okay. Boleh type. Okay. Yang ni, yang besar ni kita panggil header. Okay. So kat sini. University Technology Mara. Betul-betul. So saya dah size yang kecil. Saya boleh klik. Saya boleh tarik. Dan saya boleh select. Nampak ni kat atas ni. Size dia. Dekat bahagian atas ni you boleh klik kecilkan size dia. Ah, nampak kecilkan size. Okay, nak jarak pun boleh. Nampak ni. Like letter spacing. Nak bagi rapat pun boleh. Nak bagi jarak pun boleh. Tak ada masalah. Ini yang seronoknya. Okay. Okay, so letter spacing, line spacing. Contoh kalau you ada dua line. Macam kalau kat tempat lain kita kena buat kan. Ataupun buat ni cawangan kapal. Kat sini you boleh tengok eh. You klik sini dia akan keluar terus tau properties kat bahagian atas ni. Okay, dekat spacing ni you boleh adjust. Ah, nampak? Dia punya adjust dia. You nak bagi line spacing bawah, atas boleh. It's up to you. Ah, ni line spacing. Kalau dekat dalam bahasa grafik kita panggil kerning. Kerning. Ni semua mempengaruhi. Ah, dah dapat. Alamak, takkan program Canva dalam bentuk kelapa? Contoh kan. So dah pilih template. Pergi dekat elemen. Elemen 1001 macam-macam you boleh cari. Ha, tadi macam saya kata lah, kalau you dah plan, you dah tahu kan. Okay, macam saya nak cari kat sini Canva. Tengok ada tak Canva background? Ha, kukuklah ada kan. Alamak, kena ada pula dah. C-A-N-V-A, Canva. Ha, ada. Ni kan contohlah Canva. Okay. Saya klik. Ha, ni saya nak benda Allah ni. Canva ni dia bergerak-gerak. Oh, ada gerak-gerak. Okey, saya kecilkan. Saya buang yang atas ni. Tak. Canva lah. Dah, nampak tak? Dah nampak pergerakan lawa-lawa dah kat situ. Okey. So background nak tukar. Tak nak tukar, tak nak macam ni. Boleh pilih kat sini. You nak pilih kat sini pun boleh. You nak ambil dekat background pun boleh. Okay. Okay. So bila dekat elemen ni yang paling best. Saya cakap elemen ni paling best sebab dia ada apa tau. Dia satu dia ada all. Ini untuk gambar sahaja. Gambar yang statik. Kalau you klik kat foto ni gambar yang statik. Kalau you ambil dekat grafik. Semua dalam bentuk grafik. Nampak ni dalam bentuk grafik. Okay. Vector. Kalau you klik dekat video. Semua dalam bentuk video. Ini semua video. You nak buat video pergerakan pun boleh. Ha, macam ni. Okay, tengok eh. Saya ambil ni tau yang bergerak ni. Saya klik. Saya klik ni ya. So, background nampak bergerak. Saya tap kat belakang. Saya delete yang gambar kelapa tu. This one, saya right click. Send to back. Saya send to back. Okay. Tarik saja. Tarik. Okay. Ha, ni design saya. Okay, so saya preview. Kat atas ni. Nampak tak? Dekat atas sana tu saya boleh preview. Nampak saya dapat satu poster yang meletup. Siap background bergerak-gerak lagi kat belakang tu. See? Barulah orang cakap attractive kepada apa ni pengguna nak tengok. Okay, nak masuk logo. Okay, tak apa. Okay, masuk logo. Audio. Ini audio yang kita bagi. Okay, ni ada Canva tapi kalau nak, tak nak kat sini. Kita boleh pergi dekat bahagian audio di sini. Sekejap lagi saya pergi satu persatu, okay? So Canva, okay dah siap. Kita punya poster dah satu part. Okay, kemudian saya dah siap tadi, saya dah ambil elemen. Saya nak pergi dekat bahagian upload. Saya nak upload logo UiTM. Okay, saya nak upload logo UiTM dekat sini. Saya cari siap. Saya rasa saya ada logo UiTM di sini. Okay, logo UiTM. Ataupun kejap. Ada logo UiTM.
Okey, saya ada Sungai Petani Kedah sahaja. Saya gunalah logo UiTM, UiTM Kedah. Alamak, salah. Okey, so saya letak logo UiTM di sini. Ini yang saya upload. Okey. Kalau you nak upload macam mana? You boleh pergi sini. Upload media. Klik dekat upload media, cari dekat file mana yang you nak upload. Okey, contoh logo tu ada dekat bahagian desktop. Just klik sahaja mana-mana. Okey, gambar. Kemudian tekan open, automatik dia akan upload. Okey, contoh eh, saya upload satu benda. Material GIF. Okey, saya upload satu benda lah kat sini. Music. Okey, contoh saya nak upload gambar ni. Saya tekan open, dia akan automatik upload gambar ni. Dia tengah upload untuk awak. Okey, so dekat bahagian upload ni ada dua, dia ada tiga. Okey, dia ada upload image. Ini image statik. Ini video. Segala video yang you nak upload, contohnya kalau you ada video, you boleh upload dekat sini. Okay, dan you ada audio. Ini audio. Contohnya saya nak lagu apa? Saya nak lagu raya, lagu P. Ramlee. Saya upload sendiri lagu ni. Benda ni saya convert dalam MP3 dan saya download masuk kat dalam ni. Okay, contoh Canva. Okay, saya ini yang atas-atas ni adalah sound. Yang mana apa sound yang saya cakap tadi, dia record dekat apa WhatsApp, kemudian saya masukkan. Okay. Ha, ini semua lagu-lagu yang ada lah. Okay, yang saya upload. Ini semua kita boleh design sendiri. Okay, kemudian saya letak logo UiTM. Okay, lepas tu nak ada gambar lah. Okay. Contoh gambar. Hari ni penceramahnya saya. Okay, contoh. Okay, saya pergi balik ke Element. Saya ambil frame. Okay, tengok. F-R-A-M-E. Frame ni di mana you boleh masuk gambar kat dalam tu. Okay. So, saya ambil frame. Saya ambil frame, saya nak letak gambar yang mana. Boleh pilih kat sini. Okay, dekat bahagian frame ni. Ha, ni pun tengok ada perkataan ni, you boleh letak gambar lah. Awak pun boleh kat dalam ni, nampak ni. Okay, frame ni, okay. Contoh saya ambil yang ni eh. Saya ambil frame bawah ni, yang this one. Okay, saya ambil frame. Gambar lah. Okay, by saya. Okay, saya susun sekejap. Okay, so saya puting sikit. Okay. Ha, ni cakap, ini kita panggil ni susunan. Balancing. Ha, ini yang saya cakap, yang saya cakap wawah tadi. Macam mana kita nak balancekan kita punya design. Okay, so sekecikkan. Gambar lah. Ini kita boleh kecilkan sikit. Okay. Alright. So this one, yang ada gambar ni, you boleh upload gambar. Okay, contoh tadi saya pergi, saya dapatkan satu template ni lah. Okay, ni template saya. Okay, so saya pergi dekat bahagian upload, saya cari gambar saya. Mana gambar saya? Tadi ada nampak gambar. Okay, this one gambar saya. Saya klik. Klik je masuk dalam ni. Okay, saya klik and then saya drag masuk. Drag je tau, drag. Drag je masuk kat dalam tu tadi. Okay, daripada sini, saya tarik. Tada! Gambar saya kat sini lah. Okay, so nak adjust. You boleh double click. Adjust. Haa, bagi adjust sikit. Adjust. Double click je. Okay. Siap. Gambar saya. Okay. Canva lah. Okay, kemudian nak masuk saya punya text. Nak tanya nama kan. So tadi kita dah upload. Now kita move kepada text. Okay, text. Okay, text editing. Ini kita panggil template yang dia dah bagi. Dan ini semua kita boleh edit tau. Di sini, kalau di sini ditulis fresh, back fresh, you boleh edit tulisan ni. Canva lah. Pun boleh, tak ada masalah. Ini semua dia bagi template. Ini seronoknya Canva ni. Okay, so saya ambil add heading. Add heading ni besar. Orang cakap tajuk utama. Saya letak nama saya. Dr. Shafila. Okay, pertama kan. Dr. Syafila Subri. Contoh. Okay, so saya kecilkan. Sama ada you kecil, you boleh tarik macam ni pun boleh. Okay, tarik guna mouse. Ataupun you boleh kecilkan dekat atas ni. Okay, size dia. Okay, so saya ambil contoh 32. Oh, lama besar lagi ni, 24. Okay, letak nama. Saya letak kat sini. Okay, Dr. Syafila Subri. Okay, font. Tekan pada tulisan tadi, you boleh font. Nak pilih font apa? Dia ada beribu-ribu jenis font. Pilih. Tak cantik. Nak ambil font apa? Pilih font mana yang you sesuai, yang you rasa nak.
nak guna handwriting pun boleh. Pilih font apa yang you nak pakai dekat sini. Okay, so saya ambil font yang very simple punya font. Okay. Okay, contohlah saya ambil font ni. Tak cantik. Kena cari dulu font. Okay, font. Nak pilih font pun dia makan masa. Kalau dalam designer dia akan tengok font-font apa yang dia rasa dia okay. Dia macam ni. Okay, so saya macam besar, saya kecilkan balik. Tak dalam 20. Okay, Dr. Syafira Subri dah siap saya punya heading. Okay, kemudian subhead. Okay, add subhead. Okay, pensyarah kanan. Okay, pensyarah kanan. So ni, jadi saya kecilkan. Okay, pilih. Subhead dia mesti kecil daripada heading. Tadi saya letak 20, mungkin ni saya letak 14 sahaja. Pensyarah kanan. Okay, body text. Body text. Untuk yang information lebih banyak, maksudnya dia more. Okay. Jabatan grafik dan media digital. Okay, alamak, dia rosak ni. Dia rosak, jabatan grafik, grafiks and media digital. Digital. Okay, digital. University Teknologi Mara, Cawangan, Kedah. Ini lebih kan. Dan dia kena kecil. Untuk yang ni dia mesti lebih kecil daripada subhead. Itu dia punya syarat dia. Heading besar, subhead kecil, body text lagi kecil. Tadi 14, saya letak 12. Okay, kemudian alamak, takkan nak bagi center. So saya bagi kat sini alignment. Nampak dia boleh align lagi. Okay, align. Okay. Siap satu poster. Saya buat poster untuk diri sendiri. Macam tu kan, lebih kurang. So, preview. Ini dia punya ni. Okay, dia punya background. Boleh gerak-gerak. Tak ada masalah. Okay, kalau tak nak background ni. Macam tadi saya kata kat mana saya dapat tu kan. Okay, pergi kat element. Contohlah, di frame kan. Saya ambil kat sini. Saya tulis kat sini comics. Ni. Okay, ni yang bahagian perkataan. You boleh pilih nampak ni. Semua ada. Okay, so dekat sini, pergi dekat bahagian video. Ni yang background yang comics yang bergerak-gerak tadi tu. Okay, contohlah saya ambil yang ni. Saya nak tukar. Delete yang belakang. Delete. Saya pergi kat belakang, saya tarik. Saya tarik. Okay, so right click, send to back. Nampak hasil jadi macam mana pula. Meriah kan, janganlah meriah sangat. Lagi kan tenggelam information kat depan tu. Okay, ataupun you boleh delete. Ataupun you tulis sini abstract. A-B-S-T-R-A-C-T. Abstract. Abstract ni benda yang very simple lah. Very light. Okay, tengok kat video. Very abstract. Okay, ni background. Okay, and then right click, send to back. Okay, preview. So nampaklah sedikit bergerak-gerak kat belakang. Nampak macam wah canggih kan. Dah bergerak-gerak, gambarlah di situ. Okay, alright. So siap satu poster yang ni. Tak siap lagi ni. Okay, so dah complete dekat bahagian ni. Kita dah masuk text audio. Now audio pula. So kita nak pilih. Kalau nak pilih audio yang yang ada dekat Canva, inilah. Dia ada banyak eh. Happy, pop, sad, summer, piano, epic, jazz, party, ada banyak. Birthday, happy birthday pun ada. Okay, untuk kids pun ada. Okay, suspend, corporate. Semua ada. Relax, helpful. Okay, saya ambil epic. Saya ambil lah satu-satu dia. Video game blockbuster. Wow. Ini muzik dia. Okay, saya ambil dia. Cara nak ambil dia macam mana? You double click pun boleh. Tara dia keluar bawah ni.
Alright, kat sini you boleh edit. Kalau awak rasa awak tak nak music kat depan, you nak edit kat tengah, tarik je lah yang atas ni yang paling. Okay, ni kat bahagian yang kelas. Okay, ni tak nak lah nak kat ujung. Kita pun bagi penutup dia. Boleh pilih. Ha, maksudnya, ini kelebihan kamu, tak perlu cut. You boleh pilih. Okay, kalau rasa kuat sangat, you boleh slowkan dekat ujung sini. Nampak tak ada simbol volume ni? You boleh jadikan dia sebagai music background. Kalau nak jadikan dia sebagai music background, kemudian depan tu ada suara orang bercakap, Canva lah. Okay, jadi you kena slowkan kat sini. Nampak? Ni dah slow. Ni lebih kurang dah lampai. Ni 36. 100%. Okay, siap. Masuk music. Okay, kita play lagi sekali. Okay, nampak? Kan? Dia dah boleh masuk music background. Okay, so background. Kalau tadi rasa tadi nak guna background ni boleh, you nak ambil background yang dekat sini pun boleh. Ada banyak background kat sini, ada banyak. Ini gambar ni, gambar sahaja. Gambar sahaja, nak color pun boleh. Nak letak background belakang macam ni pun boleh. Dia akan automatic bagi untuk awak. Ini background dia. Tapi dia tak bergerak lah, kan? Dia cuma gambar statik sahaja. So you boleh klik. Ni yang seronok dia gambar ni. You boleh klik-klik je nak yang mana. Kalau nak rasa nak color, pilihlah color dekat sini. Kalau apa yang nak pakai. Kalau nak pakai background, boleh pilih background dekat sini. Ada banyak kat sini. Boleh pilih mana-mana yang you nak pakai. Okay. So kalau dan ni QR. Okay, untuk QR code, ini lagi best. Okay, contoh. QR code. Okay, contohlah kita buat kat sini. Kita tengok YouTube. Okay, saya letak sini www. Contohlah URL awak kan. www.youtube.com. Ataupun hari ni ada orang bagi saya link. Okay, kalau nak masuk Canva, scan QR code ni pun boleh. Generate QR code. Tak perlu susah-susah. Nampak tak dia dah bagi dah. Apa lagi awak nak? Punya senangnya. Tada, QR code. Kan, nak masuk? Okay. Boleh masuk dekat QR code. Automatik dia dah generate untuk awak QR code ni. So, kalau you scan dekat sini, automatik dia akan pergi dekat YouTube. Sebab dia dah bagi QR code. Okay. So, logo. Upload your logo. Kalau ada logo UiTM tadi pun boleh. Kalau tak nak pun boleh. Okay, macam tadi saya ambil kat upload je. Ini ada banyak lagi. Okay. Follow us. You nak masuk lah contohnya dekat YouTube. Okay. This one YouTube punya part. Okay, kalau you ada, you boleh use. Okay, lagi satu. Apa lagi? No. I don't want this one. Okay, kita ada apa lagi? Okay. Dia ada link untuk Google Drive. Okay. Instagram. Dia boleh connect terus. Okay, kalau macam ni dia boleh connect automatic dekat Instagram kita. Masukkan nama, so nanti dia bagi link, automatic dia ada. Ni saya tak masukkan Instagram saya. Okay, ataupun you nak terus pergi ke mana? Google Maps. Nak buat maps kat kahwin. Boleh masukkan. Klik saja Google Maps. Okay, nampak? Dia dah keluar. Cari kat mana? UiTM Tapah. UiTM Tapah. Ada. Klik. Okay. Nampak? Dia dah masuk map UiTM Tapah. Kat sini. Alamak, salah tarik. Nampak ni? Ini map UiTM Tapah. Dia dah bagi dah kat orang. Okay. Tada! Map UiTM Tapah. Ini dia punya seronoknya Canva ni. Macam-macam ada. Okay. So, klik. Boleh scan QR code, boleh tengok lokasi.
Okay, so tadi background. Saya nak tengok. Saya nak tukar background. Saya tak nak background ni. Saya ambil background yang gerak-gerak tadi. Abstract. Saya pakai abstract. Kalau nak senang, mudah, you pakai abstract saja. Abstract ni very simple background. Okay, tapi kalau element, you tak boleh tukar. Dia kena, you kena send to back. Okay, saya tarik. Okay, this one. Alright. And then send to back. Okay. Ini contoh eh. Okay. Sekarang ni kalau tengok, ini yang final lah. Okay, final. Okay, kalau you nak gerakkan, contoh lah ni tak bergerak pun. Saya nak gerakkan lah, tak best. Okay, you tekan sahaja dekat sini. Kat sini you boleh tukar size apa, color apa you nak pakai kan. Tak nak color orange pun boleh, nak letak color striking pun boleh. Tak ada masalah, gambar lah. Okay, kemudian jenis font. Okay, ini alignment, effects. Okay, nak bagi glow ke tak glow ke, semua ada. Okay, animate. Kat sini paling best. Klik pada perkataan lah ni, dia boleh animate. Nampak? Satu per satu. Tekan. Nak macam mana? Nak bounce. Okay, gambar lah. Saya ambil yang bounce. Okay? Okay, kemudian di sini yang dekat box ni. Dekat box ni pun boleh. You boleh edit image. You nak tak color apa. Yang box belakang ni pun boleh. Tak ada masalah nak edit. Nampak ada color. Nak lah kali ni, saya nak kali hitam je. Pun boleh, tak ada masalah. Kalau nak outline kalau apa, pun boleh letak. So boleh pilih. Okay, you nak edit box tu kalau apa. Okay, kemudian yang biru ni. Tak sesuai, saya nak tak kalau oranye. Contohlah kat biru ni, boleh edit. Kalau oranye, nampak? Bagi nampak ceria kan? Okay, lepas tu di sini gambar ni boleh animate. You klik saja pada gambar, animate. Okay, so nak masuk macam mana? Masuk besar pun boleh. Masuk macam ni pun boleh. Masuk tergempar, terkejut pun boleh. Pusing macam ni pun boleh. So boleh pilih. Okay, so sama juga dengan ni logo. Nak masukkan animate pun boleh. Nak masuk. Jangan terlalu banyak animasi, mentang-mentang lah. Buat gambar, too much you letak. Tak, kadang-kadang tak perlukan banyak animasi pun tak apa, tidak pening. Okay, so kita. Okay, so dah puas hati. Dah puas hatilah ni, dah siap semua. Okay, cara nak hantar ataupun nak upload. Okay. You klik kataan share ni. Okay. Dekat sini. Nampak? Kat sini. Dia ada banyak eh. Dia ada macam-macam. Kalau you klik dekat bahagian download. Share on social. Share on social ni. You pilih. Instagram. Instagram personal. Ni semua boleh. Boleh ni. Ataupun WhatsApp. Ada WhatsApp. Tak keluar kat sini. Tapi kalau dekat handphone, dia keluar. Okay. So, social media. Print your design. Okay. Kalau you nak print. Kalau you nak print, you kena tekan print design lah. Kat sini. Print. Nanti dia akan save dalam dia punya format printed. Kalau you nak lagi banyak dekat sini. Saya ada WhatsApp. Mana WhatsApp itu saya share. Kalau dekat handphone, saya selalu share dekat handphone. Dia memang ada WhatsApp. Design, more option. Okay, tak keluar di sini. Okay, sebab dia automatic boleh share dekat WhatsApp kita. Okay, download. Okay, dekat download ni, you boleh pilih JPEG, PNG, PDF standard, PDF print. Kalau you nak print, you kena letak dalam PDF printed. Okay, ni untuk animasi, untuk masuk dalam website, ataupun dalam video, ataupun dalam GIF. Okay, kalau you nak save dalam PNG, contoh kalau tak nak bergerak-bergerak ni, you tekan je PNG. Okay. And then dia akan save, dia akan you tekan je download. Dia akan save untuk awak dalam bentuk gambar. Sebiji gambar dia akan save. Okay, sekejap kita tengok. Okay, download. Download di proses. Okay, so saya simpan dekat dalam gambar lah. Okay, so gambar lah. Poster. Contoh gambarlah poster. Saya save PNG. Save. Okay. Lepas tu saya nak letak video-video. Saya buat lagi sekali. Download. Okay.
video download. So dia akan save dalam MP3 video. So dia boleh play dekat you punya komputer, you boleh upload dekat media sosial. Okay, kalau macam saya, saya guna handphone, saya akan pergi dekat handphone saya, saya akan tekan share to Instagram, share dekat WhatsApp. Boleh. Dia akan ada automatic. Okay, so sementara nak tunggu dia siap save tu. Okay, kita kat sini. Okay, kat dalam desktop, Kambala. Siap poster saya. Ha, ini poster saya tadi. Poster PNG. Ha, ni poster saya dah siap satu. Dah boleh upload. Ha, ni dalam bentuk ini tak bergerak lah sebab saya save dalam bentuk PNG. Okay. Kalau save dalam bentuk video, nanti dia akan bergerak yang macam dekat sini. Sekejap dia tak save, tak habis lagi. Okay. Tadi saya bagi kat, bagi tahu kita boleh resize. Okay. Tiba-tiba tak nak buat size ni. Dekat atas ni dia ada resize. Nampak dekat atas ni dia ada resize. Klik resize. Ha, ni Instagram story. Nampak Instagram story. So saya klik dekat Instagram story. Saya copy and resize. Automatic dia resize menggunakan Instagram story punya size. Okay, ni tadi gambar video. Dah siap lah gambar video saya. Okay, saya share dulu. Ha, ni nampak? Ha, tapi you boleh edit lah. Ha, boleh edit. Takkan nak letak tengah-tengah kan? So boleh edit lagi. Ha, boleh tarik bagi besar. Kan? Ha, so nak tak bawah lagi pun boleh. Ha, ni yang untuk post. Contohlah macam tu. Tambahlah. Okay, ni mungkin besarkan sikit. So saya tak nama saya semua kat atas. Okay, color tukar sebab warna hitam, tukar ke color putih. Klik saja tukar ke color putih. Putih. Dan sini pun putih. Okay, font boleh besarkan. Tekan saja besar, plus, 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 tekan, dia akan besar. Okay, so apa cara? Plus, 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 besar. Dan ni semua pun sama, plus, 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 plus. Nampak? Ha, ni untuk yang kita panggil story. So dia akan ada size story dia. Boleh besarkan. Boleh besarkan lebih. Ha, gambar lah. Okay, so kalau story. So senang kan? Hak yang ni pun ada? Hak yang tadi pun ada? Hak yang ni pun ada. So tak perlulah nak buat banyak-banyak size. Okay, saya dah siap dah yang tadi. Video Canva nampak yang tadi. Okay, ni video Canva yang dah siap. Yang tadi tu. Boleh terus masuk dalam Instagram. Facebook. Masuk dekat dalam WhatsApp pun boleh. Okay. Masih ada lagi 2 minit. Ada soal sesi temu jawab. Okay. So senang. Mudah kan? Dengan cover ni sangat-sangat mudah. So awak boleh buat. Contohnya kalau nak buat benda lain tadi kan. So nak back dah siap dengan ni. Dah boleh tutup. You tutup tak boleh save. Dia akan automatic save untuk awak. Jangan risau. Tutup je. So nak buat benda lain. Nak buat poster. Pergi je poster. Klik je poster. Automatic dia akan keluar poster punya size. So pertama sekali bila keluar dia boleh pilih. Ha, pilih nak buat poster jenis apa kat sini. Dia dah bagi dah poster-poster dekat awak. Klik. Automatik dia dah saizkan untuk awak. Okay. So nak buat poster untuk online course. Okay. So tak nak gambar kanak-kanak ni. Nak tak gambar sendiri. Ataupun nak upload gambar awak pun boleh. Saya pergi dekat upload. So dekat upload boleh ambil gambar-gambar apa yang you nak pakai. Ha, ni yang kita dah upload. Okay. Contoh. Saya letak kat sini. Gambar apa yang saya ada. Ni yang mana yang saya dah upload je lah. Yang dah ada. Online class. Okay. Contohlah saya nak ambil gambar mana ni. Kan salah masuk gambar lain pula jadinya. Okay. Ha, contohlah saya ambil gambar ni. Ni. Kan saya letak kan. Saya tarik gambar saya lagi. Tak apalah ini je yang ada, okay? Alright, so nampak?
Satu, online class bersama apa-apa. Dah siap dah satu poster. Lepas tu nak buat apa lagi? Pergi back pada home balik. Ini kita ada apa? Kita ada educational video presentation. Ah, klik. Ah, yang ni dia makan prosesnya agak banyak sedikit lah sebab dia ada banyak layer. Okay, dia ada banyak layer dan dia ada banyak ni. Contoh lah saya ambil satu video eh. Okay, nak buat video. Online progress. Template. Oh, ni. Dia macam slideshow. This one, sorry. Ni macam slideshow. Okay, ni. So, kita boleh apply all pages. Okay, dah apply. Boleh tukar sahaja subjek apa. Subjek apa kat sini. Tulis sahaja. Boleh tukar. Nak tukar background. Nak tukar apa. Tukar je. Tak ada masalah. You boleh edit. Okay. Lagi satu part. Last eh. Kita ada kat sini educational video. This one video. Ini yang paling saya banyak paling buat sekali video. So video dia ada layer sound dia yang berbeza. Nampak bawah ni dia ada lain-lain. Okay. Contohnya you ambil satu video. Okay. Saya ambil satu video lah. Okay. Video. Alright. This one video. Okay, so dekat sini dia macam professional punya software. Dia boleh add transition, nampak transition. Klik transition boleh, ni add, sorry ni bukan transition, ni delete. Okay, saya klik di sini. Ada kat bahagian plus, add transition. Ni nampak transition, dissolve, split. Ni, itu dia macam ni. Okay, transition. So boleh add lagi pages apa kita letak. Dan kita boleh masukkan sound. Contohnya sound pertama tadi. Saya klik. Okay. Saya klik this one eh. Saya masukkan sound di sini. Okay, sound di sini saya masukkan. Contoh ni. Ini contoh dulu eh. Okay. Ini saya delete this one sekejap. Saya delete. Dan saya nak masukkan ada perkataan muzik latar. Okay, saya pergi dekat upload. Saya ambil video. Saya ambil salah satu contoh yang ada suara. Okay, saya ambil satu feedback. Okay, this one feedback eh. Okay, ada suara kat sini sikit feedback. Okay, so this one, muzik latar ni saya kena bagi slowkan muzik sebab ada suara latar. Saya letak sikit je. Kita tengok apa yang jadi. Sekejap eh, saya memerlukan masa dan nak habis dah. Okay, sekejap. Okay, saya play. Oh salah, jangan saya delete satu. Saya ambil benefit of society. Okay, this one. Oh, saya keluar, saya siap. Tentang macam ni nak habis masa lah, dia nak habis. Okay, alright. So yang hijau ni adalah suara latar. Yang atas ni adalah, ini suara latar dan sini music background. Okay, awak tengok saya play. Saya letakkan dua music di bawah dia. So my e-audiobook is cheaper and also affordable as our mission is educational rather than profit making. Okay, so bawah ni suara yang record, atas ni suara background. Background ni kita boleh control dia punya music latar. Okay, contoh. So my e-audiobook is cheaper and also affordable as our mission is educational rather than profit making. The estimated price is only 15 ringgit. Okay, itu saja. Sebab saya perlukan saya dah lebih pihak penganjur kata 10.45 saya kena open for Q&A. Okay, ada apa soalan tak nak tanya saya? Ataupun kalau saya nak minta saya tunjuk contoh pun lagi pun boleh. Okay, kalau macam tu saya open for Q&A. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Dr. Syafila atas perkongsian ilmu sebentar tadi. Semoga ilmu yang telah dikongsikan oleh Dr. Syafila tadi sedikit sebanyak dapat membantu para hadirin menjadi lebih mahir dalam menggunakan Canva dan menguasainya untuk kegunaan akan datang. Kita teruskan lagi program kita dengan sesi soal jawab. Para hadirin boleh mengajukan soalan kepada Dr. Syafila di ruangan komen YouTube Live Al-Fatihah. Baiklah, kalau begitu kita kepada soalan yang pertama. Salam nak tanya, yang doktor punya Canva ni version free atau yang premium? Okay, yang saya punya ni version premium sebab masa tu, masa saya download pada 2020,
Waktu tu Canva dia bagi pada education untuk for education punya purposes, saya dapat free. Maksudnya sama macam premium, saya boleh access unlimited. Dulu masa kalau you all guna email untuk student punya email, dia boleh dapat. Sekarang ni saya tak pasti sebab sekarang ada student saya kata dia dah tak boleh guna yang full access. Yang student punya, mungkin dah terlalu ramai kot orang guna Canva, dia dah terlalu famous kan. Jadi dia dah limitkan penggunaan. Tapi macam saya kata, kalau you all nak guna yang premium, share 5 orang, bayar satu account tapi dia boleh masuk ke 5 orang. Lebih kurang dalam RM50 kot satu tahun dia punya bayaran. So boleh guna yang tu. Baiklah Dr. Shafila, terima kasih atas soalan tersebut. Terima kasih atas jawapan yang diberikan oleh Dr. Shafila. Okay, kita ke soalan yang kedua daripada penonton kita. Doktor, kalau saya guna Canva untuk buat poster, boleh ke timbul isu-isu macam copyright? Okay. Pada saya tak ada. Tadi isu tu sebab you boleh design by your own. Macam saya cakap tadi lah, macam tadi kita pilih template tapi you boleh ubah. Tapi dalam Canva dia tak ada isu copyright. Dia tak ada masalah copyright sebab dia memang software design. Grafik software. Sama juga macam dalam Adobe. Dalam mana-mana software design, dia semua ada template dia. Dan dia tak ada isu on copyright. Okay, sebab you boleh guna dan dia memang bagi free access to you. You boleh edit dan you boleh pakai sebiji pun boleh, tak ada masalah. Kecuali lagu. Okay, lagu dalam Canva tak ada isu copyright. Tapi kalau you ambil lagu dalam YouTube, yes, itu ada isu copyright. Kecuali kalau you download dekat YouTube non-copyright punya sound, itu boleh. Tapi berhati-hatilah, kalau tak nanti you kena saman dengan pihak YouTube kan, yang you ambil video tu, you ambil sound tu. Tapi kalau macam saya pernah guna satu video YouTube dan saya letak credit, you boleh guna tapi you must include the credit kat bawah tu. Credit video dekat siapa-siapa. Contoh kalau you ambil dekat Malaysian Gadget, you creditkan kat bawah tu Malaysian Gadget video. Itu tak ada masalah. Kalau you credit tak ada masalah. Tapi jangan you guna, you claim you punya design ataupun you punya music. Okay? Okay, itu baik Dr. Shafila. Terima kasih. Baiklah, untuk soalan yang ketiga daripada penonton kita. Salam Doktor, bagaimana nak kuasai Canva? Perlu ke buat latihan setiap hari? Okay, kalau macam saya tak ada perkhususan khusus masa saya buat Canva ni. Saya download dekat handphone saya je. Saya download dekat handphone saya dan saya buat. Dan benda tu sangat simple. Saya rasa dalam, bagi saya lah, dalam masa 2 jam you dah boleh menguasai Canva. Dalam masa 2 jam je. Dia sangat simple punya software. You boleh explore dengan you punya sendiri dekat mana-mana pun. Kalau you download dekat handphone, you gunakan email yang sama. Sama juga macam kat dalam dalam laptop ataupun komputer. Pada saya, dalam masa sejam ataupun 2 jam, kalau you tengok, you explore, you akan dapat. Sebab dia sangat-sangat simple punya software. Macam you buat dekat PowerPoint lah. Kan PowerPoint pun kalau you guna transition, you guna tag, you guna apa, sama je. Sama juga macam dekat dalam Canva. Dia sangat software, sangat simple. Pada saya dia very very simple punya software. Kalau tak jadi pun you delete, you boleh buat lain. Dia tak akan kacau you punya hard disk ke apa ke, berat ke tak berat, dia tak kacau. Sebab tu saya kata Canva ni software yang sangat-sangat mudah dan sangat-sangat ringan untuk you gunakan. Okay, baiklah Dr. Shafila. Dan okay, baiklah untuk soalan yang terakhir daripada penonton kita. Daripada Hakim Mana Tabir, boleh ke buat template ada animation dalam masa yang sama ada video? Boleh. Boleh. Okay, macam nanti saya tunjuk contoh sebab kita ada masa lagi kan. Boleh ke pihak penganjur saya nak share satu lagi contoh? Okay, kalau you nak buat animasi, contoh you ada video dekat belakang dan depan tu pun ada lagi video, boleh. Sebab tu saya kata dia sangat-sangat professional. Dia macam bagi saya Canva ni dah masuk semi-professional punya software. Sebab tu saya panggil dia intermediate software. Maksudnya software yang kita boleh buat lagi animasi kat tengah-tengah dia. Macam sekejap lah, saya share satu video boleh tak? Satu je nak tunjuk sebab 2 jam ni tak cukup nak explain kan. Okay, saya tunjuk contoh satu. Saya buat video. Okay,
Okay, not this one. Banyak sangat saya nak list. Satu lagi. This one satu. Dia ada animasi dan dia ada video kat belakang dia. Okay, ini contoh video dia lah. Okay, ini yang saya buat. Awak tengok eh. Listening is believing, a silent folklore project. The aim of any foreign or second language education is to enable learners to understand latest innovation in ESL teaching and learning. This product is called a silent folk project because folk tales from the indigenous people have never been produced as ESL language teaching materials. Our innovation is in line with the theme of EDI 2022, which is progressive education through educational innovation in teaching and learning. Folktales serve as project are to introduce the Semai folktales to consumers prefer e-books with audio over printed and listen to the stories being read aloud to them. Semai e-audiobook is unique as it can reach many readers as possible via an online platform and learners with a... The government needs more high-caliber Malaysians who are proficient in the English language. Hence, let's have an overview of our product. The Eyes of Ternoche. Long time ago, the Semites... The storybook is produced in e-audiobook medium. The digital storytelling can also be available in the form of videos. The reading kit has suitable vocabulary for learners in the A1 and A2 bands. Using indigenous folktales with the assistance of technology will attract more students to learn the language, educating the public to encourage them to value the culture, beliefs of others, and to practice good values found in such stories. These are the feedbacks from users of this e-audiobook. These are our potential collaborators. Okay, nampak tak contoh dia? Maksud dia, video ni saya hanya menggunakan Canva sahaja. 100% by Canva. So, menghasilkan video yang macam ni. Digital buyers are students, so e-audiobook is a better bargain considering the price. The e-audiobook is environmental friendly. Save a tree today and get our Semai e-audiobook. There is a need to have more Orang Asli literature beyond research papers and articles. Even our school textbooks lack Orang Asli history, as mentioned by Batin Bahasarmo in 2009. And this quotation... Okay, itu nampak. So 100% by Canva. Okay, so yang tadi bahan-bahan tadi je macam video saya record kat tempat lain dan saya masukkan, saya upload. Saya upload dan saya letakkan di dalam design. So nampak tak kat sini dia punya line dia. Ini video, dia punya audio yang awak tengok ni. Ini audio dan yang bawah ni adalah voice over. Atas ni sound, voice over nampak. Dia dah macam semi professional punya video. Kalau you main dekat, you buat dekat Adobe Premiere ke, dekat After Effects ke, sama lebih kurang yang macam ni. Dan satu limit untuk sound, dia hanya boleh masuk 30 sound sahaja. 30 sound voice over. Tapi yang sekarang saya tak pasti sebab Canva dia sangat cepat, dia punya updated. Yang last saya buat dia boleh masuk 30. Tapi yang the latest saya tak buat lagi, tak pernah lagi, saya tak ada lagi project video dan saya tak test, lagi berapa banyak dia boleh masuk. Tapi Canva saya rasa daripada bulan ni dia dah update 2 kali, kemungkinan lah dia mungkin akan tambah lagi dia punya voice over ataupun sound dia boleh masuk lagi banyak. Itu saja. Macam
Okay, baiklah. Ribuan terima kasih diucapkan kepada Dr. Shafila atas jawapan yang diberikan. Saya berharap jawapan yang diberikan oleh Dr. Shafila menjawab pertanyaan hadirin hadirat sekalian. Dengan berakhirnya sesi soal jawab sebentar tadi, maka sudah sampai ke penghujung program kita pada pagi ini. Para hadirin diminta untuk mengisi maklumat di link kehadiran yang disertakan di ruangan komen YouTube Live. Sebelum berpisah, saya mewakili daripada pihak penganjur ingin memohon maaf atas salah silap dan juga kekurangan sepanjang menjalankan program ini. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah SWT dan yang kurang itu adalah dari kelemahan diri kami sendiri. Kita akhiri program kita dengan bacaan Surah Al-Asr dan Tasbih Kifarah. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum mengakhiri program ini, para penonton YouTube Live dijemput untuk mengikuti setiap laman rasmi media sosial Kolej Alfa Tapah yang tertera di skrin anda. Anda juga boleh mengklik pautan tersebut di komen YouTube Live. Sebagai kata penutup, izinkan saya akhiri program ini dengan serangkap pantun. Dari Kedah ke Pekansari, beli suasa di Kota Tinggi. Selesai sudah tugas diberi, di lain masa bersua lagi. Sekiran, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.